Sekejap. Okey. Bersedia. Okey, we live now. Okey. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azli bin Nawawi daripada UTHM, Global UTHM. Hari ini kita sangat bertuah sebab kursus ni sebenarnya ditunggu-tunggu oleh ramai orang. Okey. Kita ada Encik Abang Saiful Hadi, okey, yang hari itu dah bagi kita kursus yang pertama tentang cara nak design infografik dan kita rasa itu impressive. Okey. Knowledge yang beliau share sangat baik. Okay, dah sangat berguna. Saya pun tak sangka. Saya biasa buat. Tapi rupanya ada banyak cerita lagi kita perlu belajar sebelum kita buat infografik yang menarik. Okay, jadi retetan pada yang itu, kita pun offer lah kepada penceramah untuk buat sesi kedua untuk ajar hands-on kepada staff UTHM bagaimana nak buat infografik yang berkesan. Dan saya pun syukur sebab bos saya pun backup kuat. Dia pun suka kalau kita buat. PMCT Hour, terima kasih. Dan kawan-kawannya dekat grup WhatsApp yang itu pun kata, eh, buatlah, buatlah, buatlah. Okay. Jadi memang kita kena buat. Okay. Jadi saya pun offer lah dekat penceramah kita, Encik Abang Saiful Hadi, untuk buat sesi yang kedua. Okay. Jadi okay, untuk pengetahuan anda, Encik Saiful Hadi ni orang yang dah lama berkhidmat sebagai perangkaan, okay, statistician. So beliau lah orang yang biasa bermain data, big data, small data, and beliau adalah orang yang boleh menceritakan data dalam bentuk yang boleh kita faham dan menarik. Dan bila jadi infografik, skill dia lain-lain macam. Okay? Sebab dia yang buat sendiri, bukannya dia minta dia punya kerani ke, dia punya designer, bukan. So, he's the man who develop the own infographics and he's the one who design the infographic. So, this is different. Okay? Kita jumpa orang yang yang rare breed, kita kata hari ini. Okay? Jadi hari ini maknanya beliau akan cerita kepada kita macam mana beliau buat from scratch. Okay? From scratch, previously dah cerita design ni, macam mana betul-betul jadi bendanya. Okay, kita seronok nak tengok. Okay, kita dan hari ini beliau akan guna Microsoft PowerPoint. Kalau anda semua komputer larat, boleh buka PowerPoint standby. Kalau tak larat, boleh dengar dulu macam saya. Dan kita akan rekod dan boleh tengok kemudian. Okay, dan suka saya bagi tahu kita akan rekod sesi ini. Okay, dan kalau ada kawan-kawan tiba ada nak kena live session, ada hal-hal mustahak, dipersilakan. Saya tak halang dan kita akan bagi rakaman kemudian. Okay, dan anda boleh busy borang kadera dalam masa 7 hari. Daripada event hari ini. Okay. Jadi saya cakap banyak pun tak guna. Saya akan serahkan sesi kepada penceramah kita yang dihormati, Encik Abang Saiful Hadi. Terima kasih kerana datang. Terima kasih Dr. Azli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So, selamat kembali kepada yang pernah menghadiri sesi pada bulan September yang lepas. Betul. Dan apa yang saya share pada September yang lepas is just the, I would say it's the tips of the iceberg because you can only see what is infographic and what is not. And secara basicnya atau asasnya ada hukum-hukum ataupun konsep yang terlibat dalam penjanaan infografik. So what I'm going to share with you today until afternoon is the how is the experience. Okay, so saya bukannya untuk apa nama this session is not untuk mengajar, but I want to share the and the share of experience menjana infografi. Okay, so of course through this particular process you can feel and experience buat infografik sendiri. Okay, so first and foremost I will share my slide here. I hope tuan-puan ada terima so that we can read together. Yes, nampak. Nampak. Okay. We can see it. We can see it. Yeah. Terima kasih. Alright. Yep. Mana dia punya the first one. Baik. Kenapa dia jadi macam ni? Sekejap. Ha? Tak apa. Oh, dia tiba-tiba terlaju. Okay. Kadang mouse. Okay. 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 Alright. Okay, so saya akan recap balik, a very quick one. Okay, what is infographic yang terdahulu. So, kalau tuan-puan masih ingat lagi this signage, and kalau kita bandingkan dengan apa teks, so antara gambar dan teks, dia lebih cepat kalau kita terima message tu melalui visual. Alright, so as compared to kalau ada signage yang sebeginilah di tepi jalan. Okay, so I think this one I have shown earlier. And then so does this definition from Wikipedia. I just
go through so that kita boleh recap balik. Okay, so what is infographic? It is a visual presentation di mana ia menceritakan benda yang kompleks. Okay, so dan ni apa my one of the quote that I like lah, right? No. Okay, so why we use infographic? Because there are a lot of information out there yang benar, yang tidak benar and such. So that's why kalau kita di pihak yang benar, kita kena ceritalah dalam bentuk yang mudah agar pengguna ataupun our intended target can receive the message clearly, right? So that is one of the why we have to engage with infographic presentations. Okay, so this is the scientific dapatan scientific, yeah, why we use visual rather than just text, because content ataupun maklumat yang terkandung dalam bentuk teks lebih sedikit digarap oleh our brain. Okay, that is what the scientific reasonings are lah. Okay, so some of the reference that we can get online for free. Yes. Right. And then I think this is the example that I've shown earlier. So this is our usual presentation of data or statistics or even our studies. Okay. So okay, kita ada chart, kita ada title ataupun cerita dia yang panjang-panjang. Alright. So in term of infographic, maybe ada yang akan kata, oh, this is an infographic, but however, it is not, right? So I have shown earlier what is not infographic, like this, okay? So in my previous slide, I have a lot of contents yang saya sendiri pun mula-mula dulu rasa perasan yang itu infographic, tapi bila dah belajar ni, alamak, banyak konsep yang saya tak tahu, right? Itulah. So that's why. As I said just now, I want to share experience, right? So, yang ni pun bukan, and then in fact, yang ni jatuh under kategori terrible actually. Okay, some may see this is like, it is an art, but however, infographic is not about art. It's about your important information that you want to deliver. Okay, so that is why presentation or penjanaan infografik pun ada tata caranya, and then ada prosesnya. Dan here or today, hopefully we can see some of our participant punya masterpiece lah, hopefully, right? Okay, so super juga yang ni, dia ada pakai line, dia ada pakai numbering and such, but susunan dia agak betul-betul. Cantik ya, okay. Color dia ni. Color dia cantik. Yes. Aduh. I totally agree. Dia punya color, dia pandai tarik kita punya. Palette color cantik. Ha, alamak, ai cantik eh. Dia pakai color garang, dia pakai color lembut, and then background dia usually white. Right? So that is one of the technique lah. Kalau guru saya kata, kalau boleh sebaik-baiknya pakai white so that you can project the content that you want to show. Because kalau pakai color-color gelap ni boleh, tapi dia ada teknik penggunaan teks, warna apa, yang tu pun semua ada. Okay, so yang ni contoh dia, yang great infographic, as I said earlier, dia akan pakai background white, and then dia punya presentation pun, if we can observe, let me show if this is working or not, or oh, tak working, right? Ni pun tak. Okay. Can you see the movement? Yeah. I can see that. Nah, okay. I can see that the hands. Yeah, the hands moving. Okay. Yeah. So if we, kalau kita tengok cara dia present pun clear. Dia tak scattered, dia tak overlap among each other. Dia memang fokus. Okay. Content number one, content number two, content number three, content number four. Mm-hmm. Right. So dia clear. And then if we see infographic, dia kena ada comparison, right? So here we can see ada dua maklumat yang dia compare.
di sini pun ada comparison ataupun yang ni macam snapshot lah, just to show that it is the third and what's the apa nama percentage like, and then yang ni pun comparison juga apa among the apa institution, so dia ada business, dia ada government, ada NGO. So in infographic, that is the what do you call it? Maklumat yang kita kena ada comparison. Okay, so you must have a comparison. Okay, so we can see here dia ada breakdowns. Okay, paling banyak pun yang kita boleh nampak di sini adalah 4, kan? So dia, let's say kalau kita ada 13 negeri, tak payahlah compare semua 13. Nah, betul betul. Okay, so that is what I'm trying to convey here. Dalam messaging dia tak perlu banyak-banyak content. Okay. I think one of my example earlier, like apa nama yang saya susun ada 4 orang tu, kita boleh nyatakan yang mana satu yang kita nak compare, yang tertinggi ke yang terendah. So things like that. Because sometimes even in my own line of duty pun, kadang-kadang kita nak tunjuk semua benda dalam satu muka surat. Biasa tu macam kata. So tak cukup muka surat, kecilkan dia di telefon. Jadi tunjuk data yang kritikal lah maksudnya, bos. Data yang kritikal. Okey, yes. Okey, baik. Okey, so I'm not quite sure if I've shared this earlier because apa antara medium kita communicate our findings, our official statistics is through media, right? Yep. So melalui media, they will reach the mass, kan? So rakyat akan dapat kita punya maklumat. However, sebelum rakyat dapat maklumat, yang akan baca kita punya content adalah pemberita, journalist, right? So kalau journalist tengok dia punya content tu, just imagine if they receive just like the slide shown, dia ada tag. Nak kaitkan maklumat ni, dua presentation ni, mungkin dia sendiri lost. Tak tahu yang mana satu yang dia patik. So in infographic and storytelling, we should give them what they must know, so that bila dia orang tahu, rakyat pun tahu. So dia punya apa proses tu nampak macam simple, tapi nak buatnya memang we have to crack a lot of heads lah. I would say or a head. Betul, dia jelah. Okay. Betul. So that's why this is apa presentation yang I got from my trainings earlier, whereby dia kata kalau journalist nak publish our content, answer this je. Why should I care? Why should the journalist care? In fact, we can mimic journalist ni sebagai rakyat kita. Alright? So, apa maklumat yang rakyat kena tahu? So, that is how we want to bridge apa our content sampai ke rakyat. Bridge dia adalah journalist. Right? Ataupun kalau kita ada medium kita sendiri, kita ada Facebook, kita ada Instagram, kita ada Twitter, walaupun kita cuba bridge to the rakyat via media yang saya nyatakan tadi, kalau content kita tak menarik, tak laku juga. No. Right, we cannot sell our content. So in a way, infographic is a call card for you to sell, right? Okay, so next slide. Yang ni pun saya rasa saya dah share ni yang previously, di mana dalam penceritaan infografik kita kena ada apa wow dia. What is the hook kepada cerita kita, right? So hook dia biasanya yang ni dia kata EST lah. So what does EST stands for? Best, highest, lowest, fastest, biggest, strongest. Right? So we use that hook
untuk kita punya penceritaan in our infographic. So kalau takat carta sahaja, tak ada cerita, bukan infografik. Kalau ada cerita sahaja, tak ada visual pun bukan infografik. So dia kena bersekali. Cerita kena ada lah. Cerita kena ada. Okay. Betul. So cerita dia tak perlu panjang. Dia kena ada highlights, dia kena ada examples. Just like what I have shared earlier, di mana konten dia ada empat kerat. Dia macam pantun empat kerat lah. Okay, dia ada apa? Dia ada point, dia ada reason, dia ada example, lepas tu point balik. So itu antara apa dia punya breakdown of our storytelling lah. Okay, so ini saya share what example masa dekat apa in our trainings. So basically, as I said just now, dia ada apa? We try to limit our presentation pakai yang empat kerat ni tadi. Point, reason, examples, and kita emphasize on the points. Alright? So, kalau tuan-puan tengok dia punya content tu, it is in that order lah. Right? Tak, yang ni dia tak ada cerita sangat. Dia just show. Tapi previously, dia ada some stories to it. No? Okay, so I think we can see here. Yang ni yang kami buat, lepas tu di, yang ni asalnya, lepas tu diolah balik oleh our ni. And then they told us what it, why they rearrange in this order lah. Oh, jadi dapat turutan pun nampak cantik juga. Estetik bagus lah. Yes, yes. Dia ada order dia. Okay, so Thailand pun quite quite creative, I would say. And the content dia pun taklah sebanyak mana. Yang ni dia letak 5 contents lah. Yang ni pun dia buat comparison untuk 5 sektor. So in our economy pun ada 5 sektor saja. Maybe we can use that as our story lah. Okay, so as I said just now, dia ada point, header ataupun lead. Lepas tu dia ada dia punya apa nama reason and then examples in depth to the story that you want to tell, tapi tak semestinya terlalu banyak lah. Okay, and then stress balik to your point. So yeah, itu yang saya panggil tadi pantun empat kerat lah. dia ada empat apa nama content that we can stick to if we want to present certain issues. Okay, so here is an example on how we use our social media, right? So content dalam social media kita, bila kita present dalam bentuk grafik ni, dia punya reach is like more than 1,000 people reach. Ini reach, right? And then kalau kita nak dia lebih dia kita tengok share dia. Okay, masa ni saya jaga Facebook untuk Jabatan Perangkat Malaysia. Okay. I can say that kalau kita post something that is only text, reach dia memang tak sampai pun 100. Seratus. Yang kedua, share dia nak lebih daripada 5 pun sukar. Susah. Alright. So from this particular findings, we found out that it is much more effective that we can push our content dalam bentuk visual and some storytelling. Okay, so this is not an infographic per se, tapi dia cuma apa? Dia ada perbandingan, cuma grafik dia tak berkaitan lah, right? So dia just ada story sahaja di sini. So the science punya ni tadi memang ada kebenaran ni lah, di mana people like to apa? It is much more
appealing for people to share content yang mudah macam ni. Ah, betul, betul. Dan dia ada maklumat. Right? So dia ada perbandingan between 1980 and 2010 di mana ada 30 tahun beza, itu pun dah ada perbandingan. Lepas tu dibandingkan lagi between bandar dengan luar bandar. So grafik dia cuma ni lah. Apa penduduk bandar ni, luar bandar, itu saja. Right? The statistics dia orang tak bandingkan. Dia cuma dalam bentuk teks. Nampaklah cerita okay. Nanti. Ha. Okey, nampak nampak cerita. Right? Nampak jelas so, untuk menerbitkan ataupun menjana statistik infografik yang yang berkualiti ataupun yang ada efektif dia dia kena ada dia kena ada visual dan dia kena ada text, right? That's why information and graphic, right? So information ni kita tak boleh panjang-panjang because kita nak tunjuk apa yang penting sahaja, right? So in this example, so here yang ni contoh dia agak lama lah. However, this is from DOSM punya website, right? So dia ada lead dia macam saya kata tadi, dia ada point and then dia ada content dia, content example and such, alright? So dengan this content, sorry, dia terlebih lah, alright? Dengan this content, saya akan zoom. Ini text dia, information. Oh, ni sebelum informasi teks dia lah. Okay. Ini information dia. Okay. So bila this information kita kawinkan dengan grafik dia, di mana ada juga cerita dalam ni. Okay. So because this presentation is a bit banyak lah. I would say banyak content. And then comparison pun ada banyak di sini, di mana dia ada China, Jerman, Iran, US and Finland. And then dia ada apa nama cerita dia di sini, natural rubber. Sama macam atas ya. Cerita dia. So dia tunjuk size. Okay. Kemudian dia kata average price. Kata average price. Ah, ni average price. Ada dia kata. We use this order. Dia ada kiri kanan. Ni kiri macam kiri kanan. So the reader will read accordingly and presentation pun according to that order. Okay. So apa yang berlaku adalah ini dalam press release. Okay, official press release Jabatan Perangkat Malaysia. And then the results dalam the star dia akan ambil hampir sama macam maklumat yang kita letak dalam website. Oh, turutan pun sama kan dia ambil. Exactly. So this is what we want. This is what we need actually. Right? Bila maklumat macam ni lepas ke dalam newspaper, ke dalam media, rakyat akan baca, rakyat akan tahu. So, bila rakyat tahu, our society will be, yelah, dia ada pengetahuan lah kan? Betul. Secara tak langsung lah, ada pengetahuan lah. Correct. So, ni macam apa nama? Titik-titik air lah. Sikit, lama-lama patu pun bengkok. Bengkok pula. Lama-lama air pun patu lah. Patu lah, kena air betul-betul. So, dia punya konsep is like that lah. Hopefully, this will yield a very favorable results to the society. Whereby the society will get information easily. Just imagine kalau kami present kita punya apa nama findings ni tadi dalam bentuk buku satu, lepas tu carta dan finding dia, lepas tu kita cerita dia punya content tu, okay, rubber ni dikumpul menggunakan survey kepada
the first two paragraph tu orang dah gone lah. Nah, betul. So that's why infografik yang digunakan di jata markaan memang menjadi tool yang berguna lah, right? Dan apa penyampaian maklumat ataupun statistik rasmi lebih berkesan. Tapi kalau tengok kan, Prof, kalau influencer yang kat Facebook yang pasal knowledge base lah, pasal kewangan, dia guna infografik tau. Dia cara yang cantik disampaikan maklumat guna infografik. Dan sangat betul. Ramai orang share bersepah. Ha, jadi orang kata berkesan lah. Berkesan betul. Influencer betul. Pun macam tu. Ha. Betul. So kalau influencer usually they will not present something that this complex. Ah ha, betul. Dia simple. Ha. Maybe a few stories, maybe stop. Dia post. Kemudian dia cerita sedikit. Or maybe something like this. Dia ada story, lepas tu dia present dia punya grafik presentation. Dia takkan buat yang banyak-banyak ataupun kalau ada pun dia akan buat very simple list. Lepas tu ada story, ada icon, things like that lah. Okay. So next, yang ni yang macam Dr. Azli pun dah nampak tadi, dia susun according to almost the same order. Betul. Hello. Almost the same order. So here we fit the media and the media will fit the rakyat. So that is why we hope that our work that we do can reach the mass lah, effectively. Okay, ini one of the example as well. So bila kita present in our website, and then dalam newspaper dia ambil apa yang dah ditunjuk ni sebiji. Wah, ikon sebiji. Grafik dia. Oh, grafik. Grafik dia ambil sebiji. So another ni lah, another example that how daripada website dia masuk dalam paper. Tak ada masalah ke tuan kalau dia direct copy macam gini? Tak ada masalah lah plagiarism. Tak ada masalah. Tak ada masalah. So because bila jabatan perakaan release official statistics, it is already public goods. So siapa-siapa boleh pakai balik. Memang tak ada dia tak ada copyright lah. Nak kata dia tak ada copyright. And then bukannya buat duit pun, kerajaan tak buat duit macam ni. Lah mana tahu ada setiap infografik ada copyright kan, bukan sesuatu. Tak ada. Dia cukup kata sumber jabatan perakaan ni. Just acknowledge that. Okay, acknowledge that. Okay, so here yang ni maksud akhbar tempatan. Yang ni kalau kita tengok diguna pakai oleh ni dia akan acknowledge di sini report of Department of Statistics Malaysia. Dia bagi site lah. Okey. Dia convert ke bahasa kebangsaan dia. Oi, bila jadi bahasa lain impresif betul, nampak rupa. Ish, lain macam ni. Ini social media mereka. Okey. Royal Time. So bila teks ni walaupun dalam ni masih dalam English, however the text yang dia ambil dan dia convert ke bahasa kebangsaan dia sendiri, dia pun boleh dari our website ni. This website. Ini. Yang ada dalam bahasa English lah. So bila saya tengok yang ni, saya jadi macam this is already international. Bangga sekejap. So bila maklumat kita bukannya untuk rakyat Malaysia sahaja. Untuk dia boleh tembus ke seluruh dunia lah. Jadi fakta tu sampai, kita pun banggalah fakta je sampai kan. Correct. Exactly. Okay, so this is the serious stuff. Okay, so
I think okay. Ada soalan tak dari our participants before we go to ni? Ada soalan tak? Saya tanya kalau segan type dekat chat, kalau nak unmute mic pun lagi elok. Yang kat Facebook sama kalau nak tanya bolehlah, boleh type saya bacakan. Ada tak dia? Selamat pagi. Selamat pagi. Okay, Abang Saiful dan juga Dr. Azli dan juga peserta semua. Nama saya Tan Lai Wai daripada Fakulti Kejuruan Awam dan Alam Bina. Tadi Encik Abang Saiful ada sebut tentang macam elemen infografik yang ada macam high, largest, best, highest, lowest, fastest, biggest and strongest kan. Itu memang saya setujulah dengan yang ini kan. Saya amat setuju. Cuma kadang-kadang kita ada infografik on proses kerja. Bila proses kerja, sebenarnya saya pun nampak macam adakah macam lowest, highest tu akan apply. Maksudnya proses tertinggi. Terima kasih. Itu salah satu. Okay, thank you, Robert. Okay, I think in my presentation earlier memang saya ada tunjuk some of the content di mana dia, in fact, infografik ni dia bukan sahaja berkesan untuk kita present ataupun kita tunjuk fakta ataupun kajian ataupun apa maklumat-maklumat. In fact, content maklumat proses pun adalah maklumat. Dia boleh digunakan maybe apa nama dalam bentuk infografik dan dia kena ada tuturutan lah. Kalau tuan puan boleh tengok balik my presentation here. Tada, yang ni pun infografik actually, proses. Kan? So memang boleh digunapakai. Alright. And then infografik pun kalau apa terkini lah, ada setengah applicant untuk kerja pun dia pakai infografik. Dia letak dia punya knowledge, okey bahasa dia pakai apa nama dia pakai scale, right? Dia tak kata dah saya proficient bahasa. So proficient bahasa tu daripada 5 bar ke dia akan highlight 4 bar, meaning 80% dia bagus. Or English, Mandarin, things like that lah in term of bahasa. Knowledge pun dia boleh scalekan according to apa nama graphic presentation. Alright. In fact, bila in interview pun kita boleh test lah. So are you that good? So that is up to the apa masa proses in interview kita boleh check balik lah. Okay, so I hope I have answered your question, Doctor. Yes, yes. Thank you very much. Most welcome. Thank you for asking. Okay. Thank you. Okay, so any other question? Ada chat sebentar. Nak tanya soalan dengan Dr. Tan. Proses pula. Okay, sama. I think the one that I have informed just now. Okay, tak boleh jumpa hari-hari. Bukan hari. Oh, yang ni susah nak jawab. Kalau nak jumpa hari-hari, boleh datang Johor. AJB. Okay, betul. I think process flow saya dah inform tadi. Encik, saya boleh tanya soalan lagi. Tapi bukan related dengan talk. Encik, okay. Cuma macam encik daripada bidang statistik kan? Yes. Cuma macam saya sebenarnya nak tanya tentang bidang kerja encik. Okay. Sebab saya pun selalu kena ambil juga data daripada online government punya statistik kan. Okay. Jadi data-data tu sebenarnya data raw. Data-data tu sebenarnya sebab ada data yang terkini, ada yang tidak. Jadi boleh tak saya tahu macam data-data tu dia kekerapan pengumpulan, adakah berbeza antara satu? Sebab saya nampak macam ada juga bilangan pelajar ikut laluan ataupun kemasukan yang berbeza dan sebenarnya banyak statistik, banyak sangat. Jadi nak berminatlah nak tahu tentang pengumpulan tu. Okay. Terima kasih. Okay. I think kalau nak jawab soalan tu secara mudah,
kena tengok website Jabatan Pakaian Malaysia. Itu satu. Okay. Because Jabatan Pakaian Malaysia dia official statistics provider for the nation, right? So bila saya sebut official ni, dia ada konsep, dia ada tata cara yang digunapakai ataupun standard yang digunapakai dalam pengumpulan statistik ataupun data di Jabatan Pakaian. So kalau tak ada protokol ataupun tak ada manual standard, sukar untuk kita katakan bahawa ianya adalah official. Okay, so dia ada manual yang menjadi rujukan dan ianya digunapakai oleh negara-negara dalam bangsa-bangsa bersatu. So manual-manual tersebut memang adalah dinyatakan dalam portal rasmi Jabatan Pakaian Malaysia. Dan bila doktor tanya berkenaan dengan kekerapan tadi, dia ada pelbagai. Ada setengah negara kumpul mengikut ketersediaan statistik di negara mereka. Okay, so dia pun ada tier ataupun ada setengah kumpulan negara maju, sedang maju, tak maju. So itu pun dia ada protokol dia. Okay, so kalau macam Malaysia, kita ada ketetapan di mana maklumat tu perlu dikeluarkan secara bulanan. Itu satu. So dia ada suku tahunan, dia ada tahunan. Okay, so sometimes dulu kita keluar secara tahunan, sekarang ni kita keluarkan secara suku tahunan. So that is progress. Daripada sekali dia jadi 4 kali. So dia akan ketetapan tu menjadi berbeza through time. Okay, so ada setengah statistik tu kita keluarkan 5 tahun sekali. Macam baci penduduk 10 tahun sekali. So why? Because complexity of pengumpulan statistik lah. Because kalau kita buat banci, semua kita kena kira, right? So bila kata semua tu, kalau dulu anggarannya 32 juta, so nak kira semua 32 juta tu, itu banci, right? Whereas ada setengah tu dia mengikut ketetapan bulanan, dia pakai survey. So those are the things that I can share for now. Okay? Thank you. Okay. Most welcome. Ada soalan lain? Because yang ni nak kena tunjuk masterpiece ni nanti. Okay, kalau teks tuan ada guna spesifik jenis font. Okay. Kalau tanya saya diajar dahulu kalau boleh tak ada yang AG, yang ada yang ada pointy tak tajam tu, tak ada. Okay. So kalau boleh skrip, kalau boleh tak perlu pakai dalam infografik. Unless dia art ke apa ke, memang dah datangnya macam tu, so boleh je pakai. Cuma if we want to tell story, dia kena pakai font yang jelas. Okay, so antara font yang jelas, I was informed either Helvetica, Arial, Calibri, right? Okay. Letak QR code dah, tak jadi masalah. Tapi make sure dia bukan content lah. dia bukan kandungan pertama yang kita nampak. Yeah. Kita boleh letak je dekat hujung-hujung. Okay, nice. Okay. Bagus soalan tu, QR code tu tak fikir. It is a good ni. It is a good question. Boleh letak link, no problem. Tapi yang hujung presentation tuan-puan nanti. Dia bukan letak dekat di sebelah atas dan dia paling besar. Okay. Okay. Ada soalan lain? Tak ada. Kat Facebook clear, tak ada soalan. Okay. Okay, sama-sama. Okay, ada lagi satu. Okay, alright. Thank you so much. Waring satu. Okay, satu. Mana yang lebih menarik? Oh, ini. I think in my previous ni I have provided some comments. Okay, PowerPoint ataupun Canva,
yes, Canva ataupun other online tools, memang dia dah prepare for us. Apa nama dia punya presentation dalam bentuk dia ada template lah, right? In fact, dalam PowerPoint pun ada juga template dia kalau kita bayar. Okay, so nak kata menarik tu, I cannot give yang mana satu lebih menarik from the other one, because kalau tanya saya, dua-dua tu bagus. Okay, however, penggunaan, kalau tanya saya yang mana lebih efektif, mana satu yang lebih free? Okay, because Canva kalau tak silap saya dia berbayar. Alright, yes, lebih friendly. Friendly is a bit what do you call that? A bit subjective, because friendly to me PowerPoint lebih friendly because saya boleh buat secara mudah. Tapi Canva dia online, dan apa nama? Kalau dia online ni takut dia punya apa feature tu tak ada, limited, so dia jadi unfriendly jugalah pun. Okay. Dr. Sabria so, ini tu ada unmute speaker nak tanya soalan ke Dr. Sabria? Okay, okay. Assalamualaikum Dr. Azli, Cik Abah Saiful. Okay, I'm considered myself dinosaur, Dr. Azli pun tahu. Okay, walaupun baru sila, sila. Alright, okay. Apa ni? Thanks to online, apa ni? Barulah saya nampak all the Google images that I can use for my PowerPoint teaching lah. Okay, boleh lah ambil. Kalau dulu memang tak pernah buat lah. Okay. Yeah. And then untuk sekarang ni infografi, cik apa saya pun ketawa. Okay, sekarang ni kalau untuk infografi kan, okay for okay, a slow learner like me. Okay, memang tak pernah pun buat benda-benda ni semua. Tapi to attract the younger generation, this is what we need to do. Sebab baru ni kan, apa ni, sebab saya selalu post lah dekat dalam Facebook. Sebab kita ada satu Facebook for student. Jadi kebanyakan masa dulu kan macam, okay, mencari orang bekerja begini. Kalau pakai teks, saya hantar pada student, okay, mereka tengok dan mungkin mereka tak tengok lah. Tapi just recently, and then someone put apa ini infografik macam tu. I said, wow, you know, macam menarik pula bila tengok macam gini kan. Jadi bila tengok orang buat macam tu, actually dia pun nak buat ikan satu juga. So, adakah dengan apa ini, this PowerPoint amat mudah untuk saya ikuti? Again, Abang Saiful, I'm so dinosaur on this one. Okay, very right. Okay. Thank you, Doctor. I think kalau pakai PowerPoint ni, why apa nama? Why we would train using PowerPoint, right? Kami pun tertanya juga, dan soalan-soalan daripada tuan puan, kami pun tanya dengan our guru. Tak ada ke application? Because dalam ialah knowing the advancement of technology kan. And then bila dia terang satu-satu, macam saya terangkan dekat tuan puan, it makes sense, because number one, PowerPoint is available dalam Microsoft. Okay, so dia punya kompleksiti untuk mendapatkan platform bagi menjadi infografik tu senang. Okay, so that's why we use PowerPoint, itu satu. Dan yang kedua, kita pun ada akses kepada internet, so we can reuse content yang tak ada royalties lah. Alright, because ada ramai je orang baik dekat luar sana, dia buat icon, dia buat template for free, and we can reuse. Alright, so I think that's why our class we will use PowerPoint, so that we can have we can see how we did infographic. Because kalau kita pakai Canva ke, kita pakai kita pakai PictoChart ke, dia ada limitation. Because itu sahaja yang dia orang bagi, percuma. Okay, so I hope my explanation can make Dr. Happy just now. Dr. Happy betul, suka dia. Okay, thank you. Thank you very much for your question, thank you. Okay, so
any other question, maybe 10 o'clock kita boleh start buat apa nama kita punya exercise. And then I have put up here di mana latihan ni dia kalau boleh kita ada group lah, because kalau seorang saja buat for the first time memang dia tak nak buat lagi lah. Okay, so if we have a group, then we can share our apa nama, our views, our creativity, we can share. Right, that's why saya pilih sama 3 hingga 4. Okay, so I'm not quite sure how we want to break this apa this session. Katanya ada dalam WhatsApp group. Ada WhatsApp group. Alright. Okay, so kalau ni kita akan buat 3 hingga 4, and then topik dia I try to limit dia punya content. Alright. Kalau social tu anything got to do with social, sama ada pekerjaan, apa kelahiran, penduduk, things like that. Content dia satu muka surat, alright, just like this. Satu muka surat, and then tak perlu banyak macam ni pun tak apa. Janji ada rupa infografik. Alright. So as I said just now, dia punya content tu kena ada teks, kena ada graphic presentation. Itu saja. Banyak mana or sedikit mana is not a problem, as long as the message dalam social kita nampak dan kita tahu. Ekonomi pun sama. Right, and then teknologi. Oh, sumber daripada jani website ni, rasmi kementerian. Yes. Ini pun saya tak spesifik. Alright. So dalam masa satu jam, so maybe 10 o'clock and 11 o'clock we can stop. Alright, and then maybe saya takkan stop. Inilah, tuan-puan boleh bertanya semasa atas talian ni. Boleh. Jadi buat sama-sama lah ni, bos. Buat sama-sama lah ni. Betul. Jangan stres ya, kawan-kawan. Jangan stres ni. Aktiviti. Okay, tak ada perasaan, tak ada kena denda kalau tak buat. Tapi kalau seronok kalau korang buat. Betul. Lalang-lalang jumpa kan. Alah. Bukannya kena hantar pun. Seronok kalau korang buat. Try-try. Inilah masanya. Okay, inilah masanya. Tak ada markah, doktor. Jangan stres. Jangan tiba darah tinggi naik. Jangan. Ni kita nak bersama-sama at least ada aktiviti, okey, jangan silap faham, okey. Yang tu Dr. Tan nak tanya apa? Cik abang boleh tak kami guna sebab kat sini kata sumbernya statistik rasmi kan dari Kementerian Jabatan kan. Boleh tak kami gunakan statistik contohnya statistik pelajar daripada fakulti sebab dia mungkin dari aspek sosial juga kot. Okey, macam ni doktor. Because we are online, so that's why I would prefer using statistik rasmi where it is published. Published dekat Ministry of Education ada sistem juga, sistem TCIS. Okay. Bila published ni doktor, bermaksud dia boleh dicapai oleh public. Public, bukannya staff retention saja. Okay. Facebook. Kalau data tu dipublish di website Utation, kira adakah dicapai? Itu boleh. Itu boleh. Public. Yes. Itu ada publish pelajar. Okey, terima kasih. No problem. Okay. Sama-sama. Boleh. No problem. Kalau ada dalam UTHM punya website, tiada ada masalah. Rasmilah tu. Kalau public boleh access, boleh. Okey. Boleh. Because apa nama Jabatan Perakaian Malaysia dia menjaga kerahsiaan. Faham. Okay, so kalau dah ada, maybe kita boleh tengok dalam chat ada berapa grup agak-agak yang kita boleh anticipate participate. Tak apa, yang ni diorang tu lah. Macam mana nak cakap ni? Kita buat pelan-pelan lah. Buat. Okay. So I think kita pakai yang 4
Kata tadi, okay, dia kena ada headline ataupun main point, and then why the point is true, and then prove the point, and then so examples dia, okay, to support our reason, and then kita reinforce or emphasize the key to this content that we want to publish ni. Okay, so yang ni saya rasa saya dah share itu. Inilah saya punya guru, Encik Bambang. So ini example lah. Alright. So how we want to stress balik kita punya point. Satu, dua, tiga, empat. Dipanggil prep. And this structure memang we were trained lah untuk pakai point, reasons, examples and re-emphasize the points. Okay, so basically dia dalam bentuk ni. Ini untuk kita sketch. Alright. So kita boleh ambil satu kertas putih, letak dia punya grid ni. Empat dia, and then kita tulis, then we try to draw. Macam ni. Okay, so basically dia pakai apa nama, ambil satu konten, present dalam satu muka surat pun dah cukup. Tapi kena ada hukum-hukum dia lah. Kena ada story, kena ada apa nama, comparison, things like that. Puan, right? Pusing balik dekat slide yang ada PREP tu, prep tu. Nak bagi kat kawan-kawan yang tadi. Ini. Bagi dia orang dekat grup WhatsApp, rujukan. Okay. Ini. Okey, yang ni, okey. Boleh masukkan balik tak yang PREP tu material tu? Okey, okey. Okey, this one. Okey, kejap saya snap untuk kawan-kawan dia rujukan dekat grup WhatsApp kalau dia ada nak tu kan. Okey. Okey. So dekat grup WhatsApp saya dah masukkan gambar ni untuk anda tengok. Ustaz slide tak gerak kan, okey. So point, astonishing, trainer, reason. Okey, example. Okey, jom pelan-pelan. Okey. So kalau dah ada apa nama? I think kalau dah ada group, maybe we can see. Oh, dah ada 35 orang dah ni. 35 orang. Sama. Kalau boleh kita tak naklah tengok 35 presentation. As I said, maybe maximum is like 8 groups lah. And then maybe dalam 8 group tu nanti kita tengok apa, I think maximum would be 8 presentation. Okay, so what I'm going to share online is how we can go about PowerPoint. Okay, I think this one is too advanced, right? Ini kita tak payah fokus lah. Okay, and then picture chart. Okay, I think this is my last slide. Okay. So saya cuba share PowerPoint dahulu. PowerPoint. Apa kemungkinan, okey, grup satu dah ada. Okey, kemungkinan mungkin tuan boleh buat slow-slow, okay. Dia boleh follow lah. Takut dia pun boleh. Boleh. Kejut tiba. Boleh. Kena buat yang ada grup pula jadi takut ya orang ni. Okey. Okey. So kalau kita pergi dengan pada penceramah lah. Okey, so what to do next? Boleh. Contoh ha. Okay. So kalau kita balik ke PowerPoint, tuan-puan boleh buka dia punya ni apa, file, pergi ke new blank presentation. Okay, dah dapat semua blank presentation. Okay, first clearkan yang dah default tu lah, yang ada title, content apa semua tu. Alright, and then choose your layout. Okay, sama ada kita nak buat dia dalam apa, dalam itu kami tak nampak PowerPoint tu, nampak slide tadi je. Tak nampak. Oh, nampak slide tadi juga. Okay, saya stop interface. Stop share. Okay, kalau saya share sikit. Kalau laju sangat, bagi tahu kita minta dia slow sikit. Kalau ada nak tanya, sila tanya. Sampai kontra lah. Okay, this one. Okay, nampak kan semua kan? Saya nampak ni. Okay. Okay.
Saya lupa stop share tadi. Okay. So, buka PowerPoint yang fresh. Fresh meaning blank lah. Okay. So, kita dah ada PowerPoint semua. Okay, kita akan tukar dia punya presentation. Dia default, dia akan jadi macam ni, landscape. Right? So, kita tukar dia punya presentation. Okay, so, sekejap, mana dia punya ni? Home, layout. Dia, bila PowerPoint dah advance, saya pun nak kena belajar balik. Dia lain kan? Ha, dia dah tu. Ha, dia ada lain sedikit. Yes, right. Punya page kan? Yes. Ni dia. Slide. So. Bukan. Background pun bukan. Sekejap. Dekat mana lah nak ubah ni view? Is it view? Tak juga. File bukan. Layout. Saya nak kena tengok. Oh, dia keluar ni. Background pula. Oh, nak ubah dia punya ni. Slide size kot. Dia jadi portrait. Oh, ni tuan. Dekat design. Design sebelah. Slide size. Tengok, ada sudah dekat slide size tu. Sebelah. Yeah. Okay, ada one. Klik bawah. Dia ada. Ni. Sorry. Thank you. Thank you. Saya pun try sama-sama okay, ni. Cari jumpa. Okay. Kita belajar sama-sama pakai PowerPoint baru. Tak apa, ini pun cantik ni. Belahan. Seronok juga tengok orang buat ni. Kita buat segak lah. Okay. Ensure fit. Okay. Kan dia dah berubah. Boleh tukar gini eh. Saya baru tahu ni. Boleh tukar jadi portrait. Aduh. Assalamualaikum. Saya ada soalan. Boleh tanya tak? Boleh. Okay, macam mana pemilihan ratio kita punya infografik? Macam ada nak one by one ke ataupun panjang ke bawah ke? Okay. Ada punya papan tak? Faham. Okay, so kalau macam apa newspaper, dia akan this type of presentation, right? Dia akan portray. In fact, kalau macam PowerPoint, usually dia landscape. So depending on what type of medium that you want to present, Puan. Am I answering your question? Yes, thank you. Okay, so kalau macam kita nak buat dalam kita punya newsletter, alright, so we can opt for portrait. Tapi kalau nak pakai presentation dekat apa nama student ke management ke in PowerPoint, then we can convert our infographic jadi landscape. Okay. So here we try to use for ordinary media cetak lah, macam newspaper, right? Or even content dalam Facebook ke Instagram ke, right? So kita pakai portrait dahululah. Portrait. Okay, so we can design yang ni saya akan share macam mana kita boleh ubah dia punya color dalam ni. Okay, so kalau macam what I did just now, saya tukarkan dia punya content jadi portrait, alright. And then saya insert box ni, rectangle ni. Rectangle. And then kalau nak cantik lagi, kita outline ni no outline. Dia akan jadi solid. Okay. No outline. No outline. Dia akan jadi solid color. Yeah. Okay. So
Kita boleh ubah-ubah dia punya apa nama size and size. Okay. Ataupun kalau kita nak buat apa nama kita punya design sendiri, kita boleh tambah lagi satu. Ni kita nampak dia punya ni triangle, kita boleh rotate dia. Ataupun kita boleh ubah sengit-sengit macam ni ke. Nampak tak ada line tu? Ada. So dia tambah apa clean kan? Kandungan dia tak berapa clean, so we can buanglah outline dia. Oh, tadi jugalah sama outline ni. Kita boleh buat macam ni. Kita boleh tarik, sorry. Secara tidak langsung dah jadi dialog box. So kawan-kawan cuba masuk box, try play around dulu, okey. Sementara boleh cari info yang nak isi dalam tu boleh juga. Mana-mana play around. That's why saya perlu apa nama, saya cadangkan ada 3 ataupun 4 orang because members of the team can do designing, can do data search and such. Setakat ni yang kau ada macam dua group dah ni, rasanya dah dua group dah ada ni setakat ni. Okey tu. Okeylah, dia tak ada kan. Terima kasih yang buat group. Terima kasih banyak support. Aduh. Terima kasih. Ha, risau ini seronok je. Tak ada markah. Tak ada denda, tak ada apa. nak ada aktiviti lah bila buat benda ni, ada aktiviti betul. So dalam infografik kita boleh apa nama, depend on our creativity lah. Apa kita nak sampaikan. Okay, contoh ni, saya nak buat macam ada someone is talking dalam bentuk grafik. Okay, and then let's say kita search our website. Dari DOSM. Boleh nampak ke saya punya screen ni? Nampak screen PowerPoint tengah buat tu, nampak? How about Department of Statistics punya website, ada tak? Tak ada, ini just PowerPoint punya interface punya tadi. Okay, alright. So saya stop dulu yang tu. Okay. Saya share di screen pula. Dia buat benda ni leka tau, dah sedar dah 2 jam. Itu masalahnya kan. Okay, so kalau macam official statistics, of course lah dari sini lah dia punya source. And then kita boleh pakai, okay, ambil Malaysia at a glance. Saya pergi dia, saya bagi share link kat dia orang, kat go.gov.my. Kawan boleh buka website tu, macam banyak benda. Sini pun ada banyak, dia banyak sangat dia punya maklumat dalam ni. Ya, tak nampak PowerPoint. Bukan ni, sekarang macam mana nak tunjuk tempat nak ambil data. Kejap lagi masuk PowerPoint balik. Jangan risau. Nanti saya kembali ke PowerPoint. So, let's say kalau kita fokus Johor, kita boleh curi je maklumat ni. Ya, saya bagi link dekat chat lah, mana nak ni. Okay, kita boleh copy content dia. Lepas tu kita boleh masuk ke dalam Microsoft Excel. Masuk Excel terus. Okay. Nice. Boleh. Sekejap. Nanti saya tunjuk macam mana. Tak apa. Statistik. Banyak benda boleh tengok ni. Alamak, ada user ID pula. Yang saya pilih tadi, Negeri Johor. And then, ini basic statistic for apa? State of Johor lah. Okay, maybe what I can share is ni Johor, kita ada location dia dekat mana, area dia, the size of area, and then population, average birth, death, yang ni ada maklumat ekonomi, ada employment and unemployment, tapi yang ni sampai 2020 sahaja. Ya tuan, dah sampai so, ke table ni, tuan lalu klik link apa tadi? Sampai ke table yang ni? Okay. Saya pergi ke sini ya. Okey, home dulu. Okey, dia pergi ke statistik on demand. Okey, can see that. Boleh nampak.
Okay, lepas tu. And then kita select Malaysia at a glance. Okay, okay. Saya bagi link ini untuk kawan-kawan nak ni. Okay, kejap eh. Mungkin memudahkan nak cari data. Saya paste dekat chat link pasal Malaysia at a glance. Okay. So, yep. Boleh korek data pada sini. Ha, cantik tu. Aduh. Eh, lawa lah benda ni. Jom. And then untuk Malaysia, kita boleh klik sini. Ini overall Malaysia. So, sikit je ni. Tak, berapa ramai staff yang develop? Aduh, eh, susah ni. Banyak data ni. Data benda betul. Kita bukan boleh main-main. So, banyak data. And then, recently update on 20th of August 2021. Okay. Okey, kawan-kawan, yang ni best. Korang kena masuk sampai sini. Korang kena masuk sampai sini. Ha. So, kalau kita back balik, ini Malaysia. And then, setiap state ni kita boleh tengok. Okey, klik atas negeri. Faham. Ni. Nah, ni yang Johor punya. Saya cuba sekali. Nah, kau tengok apa yang boleh cari kat sini. Seronok juga sekejap. Kau cuba. Okey, ni Johor punya data. Dipersilakan klik dekat chat. Seronok. Jom. Bagi kat Facebook lah. Siar geng Facebook. Nah, geng Facebook. Nah. Klik. Sekejap. Benda tak keluar. Okay, kat Facebook. Ni ada soalan lah kat Facebook. Tak perasan. Tak apa. Kesana saya bacakan. Okay, kejap saya bacakan ni. Facebook tuan-tuan bagi. Boleh. Masuk Johor ya, Johor. Okay. Cuba ambil data Johor, mana yang paling interesting. Data ni best ni. Yang ni basic statistik je, belum in-depth lagi ni. Ini pun dah pening ni cukup. Ini pun dah banyak ni, kata. Pening kejap tengok. Okay. Oh, by Johor, dia boleh masuk. Okay, by Johor, at a glance. Sekejap. So kita boleh highlight ni. In fact, dekat sini kita boleh print. Cuma saya nak share macam mana kita nak copy paste masuk dalam apa Excel tadi kan. Okay, jadi kawan-kawan cuba klik yang link saya bagi. Jom kita nak try masuk Excel. Okay, all these things. Masuk Excel. Kita boleh highlight di dalam table dia. And then kita open. And then copy. Jangan lupa copy. Masuk Excel. Buka Excel dulu. Okay, Excel boleh nampak? Tak nampak. Ini masih lagi dekat website. Okay, website. Saya copy and then saya stop share ni. I will share. Bila dah right click, copy. Masuk Excel. Okay, dah copy semua. Kita paste je. Okay, masuk Excel. New blank workbook. Wait, dia lari ya. Sorry. Ini kenapa dia panjang macam ni ya? Oh, jadi satu teks. Dia jadi satu. Dia jadi satu line. I think saya try balik. Johor at a glance. Boleh paste special. Paste nanti special. Dia masuk dalam kotak. Paste special. Okay. Ya. Yeah. Betul. Saya masak ni ada paste special, cuba teks. Okay, klik ke teks. Dapat. Paste special, pilih teks. Okay, kalau ada soalan sila tanya, jangan segan. Okay, unmute your speaker. Okay, jangan segan. Cuma yang ni dia ada lari sedikit lah, dia punya yang male female ni. Kita kena apa nama cuk nak tekan teks kat mana. Okey, kita boleh special. Special. Okey, dah saya copy balik. Kita buka dalam sheet baru. Boleh nampak tak yang ni clean sheet? Nampak ada. Okey, so paste special dia akan keluar ni.
Nampak sauce. Very special sauce, and then kita pergi text, and then kita paste. Okay. Cuma yang ni saya nak highlight bahawa some of the content yang ni, yang this number sepatutnya 2021 punya, tapi dia ada dia melarikan diri sedikit because dia ada ni. Nampak total ni dia dah lari because kita ambil structure dia, so we can cut here, we can put paste balik supaya dia realign masuk dalam rumah dia sendiri. And then yang ni kalau kita nak campur tak boleh because dia ada alpha. Dia melarikan diri sedikit because dia ada ni. Nampak? Total ni dia dah lari. Because kita ambil structure dia, so we can cut here. We can put paste balik. Nampak? Total ni dia dah lari. Okay. Yang ni pun ada lari juga ni. Birth rate ni. Could birth rate kalau kita tengok dalam website. Nak simplify je data, buang je bahagian data tu, kita ambil data yang okey dulu ke? Boleh. Yes. Contoh kan. Not bad juga. Pun boleh. Correct. Just for the sake of the yalah, untuk training kan. So in a way apa dari Excel ni kita dah ada some sort of source, okay? Nanti saya tunjuk ni. Okay. Mana share screen. Okay, saya share balik screen Excel. Okay, nampak Excel, okay. So kalau kita nak buat apa nama chart, I think tuan-puan lagi hebat lah. Nak buat chart, kita ada data di sini, and then we can apa do graphic presentation dia. Oh, salah pilih ni. Okay, so yang ni insert bar. Kenapa dia tak nampak? Sama weh. Yep. Okey. Okey, tak ada header macam tu ya, dah pening. Dia consider tu sebagai data. Okey. Insert baca tadi, okay. Ia ni dia ada kedata ni, data. Sorry, kita. Kedata, okay. Buang ia. Buang nampak. Okay, terbaik. Okay, cuma dia punya ni apa yang 1, 2, 3 ni dia tak masuk. Oh, dia jadi yang tu kan. Tapi tak apalah. Apa nama just for ni? Yang ni kita boleh buang. Okay. Male female ni nanti kita gantikan dengan icon. Oh, okay. Faham, ganti dengan icon ni. Ha.
kita gantikan dengan icon. Ini kita boleh buang. Maybe what we can do, we can label mana kita select data ini. Data label, add data label. Ini bersama data label. Okay, so yang ni kita boleh buang because dia dah ada data label. Ya, betul. Abang kurang serabut. Kau nampak elok. Tidak macam banyak sangat benda je terpapar. Pening juga. Okay. So, kita copy ni. Maybe saya buka balik PowerPoint. I will share this PowerPoint balik. Okay. Stop share. Saya buka balik PowerPoint. Yang kita dah design ni tadi. Kita pastekan dia. Paste dia jadi picture. Sorry. Tak bagus. Susah nanti kita nak ni. Kita boleh paste dia. Okay. There. Eh, macam ulang balik yang tadi. Eh, macam best yang tu. Okay. Kita paste pakai yang ni. Destination team. Kawan, tengok ni. Paste sebagai use destination team. Kita tengok dulu. Kang-kang lupa. Okay, nanti dia akan jadi background dia, dia remove background. Eh, ni first time tahu. Dia hilang. Background dia hilang. Okay, skill baru. Okay, and then kalau kita zoom in dalam kita punya working ni. Kan? Tulisan tukar kalau kita pakai function tadi, kita boleh ubah. Tengok. Kita boleh ubah size dia. Dia bukan picture lah. Dia bukan picture. And then we can change color. Oh sorry, bukan yang ni. Tukar color. So we can highlight apa content yang kita nak highlight. Oh, kalau clear dia kena pakai white lah. Nak white kan semua pun boleh. Satu-satu pun boleh. So yang ni dah kira macam apa nama it is a graphic presentation lah rather than chart. Okay, so tadi saya kata kalau boleh kita tukar icon kan. Okay, so what we can do, we can okay, saya share, saya unshare this one, saya stop share ni. Kita cari ikon. Mari kita ramai-ramai pergi internet. Oh, ikon biasa cari kat mana nak tahu juga kan? Yes. And then make sure dia bukan ni lah. Dia bukan berbayar. Kita ada royalty. Okay, Mutation ada ikon je. Saya bagi link. Mutation ada beli ikon juga. Boleh guna semua orang punya. Okay, tak apa. Saya pakai yang internet ni. Nah, try. Kadang elok kan tu. Nak Google senang. No problem. Okay, we can go to Google. Apa-apa ada di Google lah. So kita pakai apa? Gender icons factors. Ini adalah free, jangan lupa. Lepas tu cari image. Yang ni ada yang berbayar. Oh, gender icons vector free. So yang ni Shutterstock berbayar. Icons. Okay, tolong kawan. Gender icon vector free. Orang yang free kan. Baik betul lati siapa yang bagi you. Dua. Icon library ni free ni. This one is free. So, namanya free icon library. Iconlibrary.com. Ni website. Pergi Google. Kita boleh download. Okay. In fact, right click pun kita boleh. Macam ni. Kita right click. Kita copy image dia. And then kita try paste dalam ni tadi. Dalam kita punya workings. Share screen balik. Dalam ni. Share.
interface dia di mana-mana lah. Hmm. Tada! Kan? Oh. Ini pun kita boleh buat beberapa perubahan lah. Hmm. Kita boleh copy balik yang ni. Kita boleh paste balik benda yang sama. So, kita dah ada working. Dalam PowerPoint ni, one thing good is that you can work outside of your apa nama outside of your content macam ni. Kita boleh buat dia apa crop ke apa ke, we can do it, which is one of the reason we kita pakai PowerPoint, because kita boleh olah ubah content kita. Even yang ni pun kita boleh tarik dia keluar, adjust di, di luar ni. Dia ada meja tepi, ada meja meja kerja, ada meja. ada banyak ruang kan, banyak ruang. Okay. So and then yang the best part, you can view dia dari 30,000 feet sampai ke 6 feet. So we saya nak design, nak cropkan yang ni, tapi I cannot see because macam mana nak minimize yang atas ya? Okay. Format picture, pergi ke apa? Remove background. Picture format tab dia kata. Ni apa dekat sini? Picture format and then crop. Ah ini kita boleh crop. Kita ambil ikon mail. Okay. Ini kita ada dua ni. Then kita cropkan dia. Picture format balik. Pergi ke crop. Kita ambil yang ikon female. Oh, pandai, pandai. Oh, dah dapat asing. Dah dapat alihkan dia. So kalau nak apa nama kalau nak buat content, kena tengok balik data tadi. Male 1.9 million, female. Okay, so yang ni female. Okay, so kalau boleh kita samakan sahaja dia punya ni, dia punya size. Okay, okay. So, from this example yang saya buat ni, saya buat ni memang sengaja salah ni. Okay, so ada setengah infografik dia tend to do something like this, right? Kan? So gambar tu menggambarkan. So dah tak payah ada label-label tu, bagi je lelaki perempuan dan nampak terus dia punya. Oh, yes. Okay, faham. Pun boleh. Habis yang belakang mak tu kena buang ke bawah? Yang belakang yang oren dengan kelabu tu? Pun boleh. And then jangan lupa nombor dia lah. Nombor ni jangan dibuang sekali. So, bar tu tukar sama color dengan background biru tu. Dah tak nampak dah. Yes. Yes. Ataupun what we can do, kita boleh buat dia jadi legend. Yang ni, kita tukar color dia. Kita tukar picture format. Mana change color lah. Correction, change color. Sebab icon tu kita tukar color dia. Oh, boleh kalau ambil icon luar pun? Dia jadi? Boleh Dr. Azli. No problem one. Sorry. Ini remove background. Ini color correction.
Mana ah ni, dalam ni color dia. Yeah. Oh. Level hebat betul. Oh, jadi ya Allah, tak pernah buat macam ni. Eh, pasal color ni ada soalan lah kat Facebook. Ni dia kata, okay, ada tak keterbatasan jumlah ketentuan warna yang kita gunakan dalam menjadikan poster infografik terbaik? Atau ianya bebas? So, color limit, ada limit tak color? Berapa banyak color boleh guna? Kalau apa, ada macam setengah agensi tu dia ada limitation of apa color use lah. Dia ada empat color ke. Kalau macam ni, dekat negeri Johor yang saya perasan, dia kena ada apa nama, mempunyai tema negeri Johor ke. So dia there's no right or wrong lah. It's just that kalau boleh not too colorful. Itu satu. Not too colorful. Atau begitu juga jumlah poin yang info kita masukkan. Adakah ianya bebas juga jumlah poin? Itu yang tadi kan, yang cover kan, yang kritikal. Pun sama. Pun sama. Poin kalau boleh dia kena ni lah, direct. Contoh macam ni saya ambil 5 tahun punya data kan. So maybe tuan-puan boleh pilih 3 tahun terakhir ke. Ataupun ada interval ke, due to what kind of story that we want to tell. Let's say for example, apa nama, ada economic crisis in 2018. Maybe kita boleh pilih 2015, 2018, 2021. So things like that lah. It's up to your content. That is what apa that matters. So kita boleh je apa nama ubah dia punya ni lah, dia punya that is one thing good about PowerPoint. And then yang macam ni, yang sekarang ni, kenapa saya boleh ubah color dia? Because kita masukkan dia dalam ni lah, dalam yang macam tab color ni tadi. Ni picture format, color tab. Dia ada apa nama? Dia boleh kesan lah apa warna-warna yang berkemungkinan akan digunakan pakai actually. Okey. Kalau kita tukar ni, kalaulah let's say kita tukar fill dia jadi warna merah. Tengok tab color dia boleh jadi warna merah tak? Oh, dia ikut tak dia. Rasanya macam tak ada. Tapi kita boleh pilih yang hampir sama. Okay, so biasanya kalau male dark blue lah. Dark blue, and then female pink. Oh sorry. Ataupun purple lah, or lilac. Okay, cantik. Hello, adakah ada kelas? Hello, yeah. Ah, masalah, yeah. Aku ada kelas kan ni. I have a class. Okay. Kita boleh harmonisekan dia punya ni lah. Dia punya according to gender punya icon ke. Sorry tadi ada call. Tak apa. Biasa. Okay. Picture format tukar. Sorry. Picture format. And then this one. Picture format. Color. Okay, kalau tak ada pink, kita boleh pilih dekat sini. Variant dia, more color. Ni kita boleh pilih actually. Boleh masukkan juga kan? Yes. Baik, kenapa dia jadi ni? Macam ada filter tau. Bila pilih lah pula ni. Okay, color. Yeah. Oh, dia tak berubah.
Tak berubah. Dia ada tapi dekat atas tadi ada pilihan pasal tadi dekat color. Tak ada yang color pink ni ada. Yang pink ni ada. Ada. Okay, basically kalau nak buat design ini yang paling menyakitkan hati lah, I would say. Paling renyah. Paling renyah. How we want to change. Kadang-kadang apa kalau kita forward kepada our bosses, dia kata nak tukar itu, nak tukar ini. That's why, if I can stop share this one, maybe I can share apa my presentation. That's why we must have a team untuk ni. Untuk apa nama create infographic so that our job we can segregate and then specialize. Tak semestinya kita perlu ada 3 orang, maybe designer ni dia ada seorang, editor or analyst ada jelah minimum 3 orang. Betul. So, kalau designer nak jadi data analyst, pening dia. Design pun dah pening. Tak boleh. Memang kata give up orang tu. Betul, betul. Give up orang tu. Okay, tak apa. So, dah ada topik ke daripada kumpulan yang saya tunjukkan tadi is our how we want to sketch the infographic. Sketch sahaja. So kalau kita nak tulis cerita dia, if we want to tell story, okay. So yang ni dia punya chart tadi. Okay. So how can we highlight things? Contoh macam things. Okay. Cerita di atas ni sepanjang 5 tahun ni. Lelaki sentiasa tinggi. Itu satu. Dari wanita. So, kalau jatah perangkaan, dia akan buat something like ratio lah. So, berapa ratio lelaki dan wanita? Okay. Kalau kita tengok data ni, nampak macam, oh yang ni sentiasa lelaki wanita ni tinggi. Tapi actually, kalau kita tengok ratio, ratio lelaki wanita, actually dia menurun. Right? Daripada 112, jadi 109. Menurun. So di situ kita dah boleh kata, ratio lelaki wanita telah berkurangan sebanyak berapa peratus. So that is another statistic that we can derive from here lah. Ataupun dari 2017 dia dah drop berapa point pun boleh buat. Dah hampir sama tu, dah 109 dah turun. Yes, so in a way dia ada perubahan lah kan. Equal to this minus this minus this. So dia ada 3 point jatuh equal to berapa persen. Okay, ini menarik tau sebab benda-benda Excel pun boleh jadi jalan cerita. Yang ni kita jarang nampak orang buat. ni nice. Kadang kita tengok gambar tu jalan cerita, kita cek ke tempat lain daripada Excel itself, kita boleh tukar kiki ke jadi jalan cerita. Baguslah. Yes. Effective lah. Effective use of space. Nice, very nice. So two stories that we can tell lah. Point dia jatuh 3 point ataupun 2.9%. So in a way that is the story that we can derive from this data male female ni untuk negeri Johor. So kalau nak interesting lagi, kita compare dia dengan Malaysia. How does the ratio looks like? Yang tu saya tak nak cerita panjang-panjang kan.
tak habis kita punya infografik ni. Ha, betul. Lagi banyak data kita nak tahu. Compare dengan Malaysia, compare dengan Selangor, compare dengan makin banyak comparison lepas tu. Betulah. So ini kita punya ratio tadi. So next one is fertility. Okay, fertility ni a bit difficult quite because they quite technical. Mm-hmm. And then tak semua apa nama orang tahulah. Okay, life expectancy pun okay. Maybe some economic stories. Yeah, GDP is interesting juga lah sebenarnya. Some economic stories. So untuk Johor, dia punya growth. Yang ni pun dah straightforward. We can have a story already. Okay, so. So pada tahun pandemik 2020 semua ni. Okay. Oh, sorry. Mana undo dia? Alamak. Undo hilang. Tak apa. Insert. So, kita kena alihkan dia. Insert. Sorry. Cut. So kita dah boleh nampak ah. Hmm. Dia macam apa nama P ke E ni kita boleh buang lah. Because dia akan kacau kita punya ni. Yang P dengan E ni dia ada maksud lah. Okay. Satu preliminary, satu estimate. Right? Oh, penurunan. So now we can see kalau growth. So yang ni kita mungkin boleh insert. Okay, kita cuba tengok yang ini kalau per kapita penduduk di Johor contribute 35, almost 36 thousand seorang to the GDP. That is what it means. Tapi growth dari 2017 sampai 2020, GDP di negeri Johor, since 2017, dia menunjukkan penurunan. Penurunan, aduh, sedih betul. So, siapa yang nak, who cares about this statistics? Or this data? Untuk siapa yang tu kan? Siapa mana yang peduli ni? So, usually policy makers lah kan? Sama ada kerajaan negeri ke, unit perancang ekonomi federal ke, ataupun researcher ke. So we can tell or show first. First we show. Oops. Tak jadi. Ya, yeah, ada soalan ke? Okay, doktor. Saya tengok bubble in house. Okay, baik doktor. Itu memang bidang-bidang research dia lah. Okay, kalau housing tu dalam NAPIK lah. Oh, maybe bagi penduduk perumahan tahun 2020 ni dia akan keluar. Number of houses. Number of living quarters. Okay, so we do this. Insert. First kita masuk table dahulu. Okay, so as we know, select data. Okay, yang rendah ni sekali is percentage, right? So we can change lah daripada kita letak dia punya ni
Okay, yang ni actually bukan infografik, ini dah jadi chart. Alright, so maybe kita tak perlu ada tiga. Maybe kita focus on dua saja dulu. Contoh macam ni. Okay, so GDP growth dengan ni kita focus on GDP. GDP dengan growth. Alamak. Oh, growth dia percentage. Ini data dia punya nak kena tukar. Ni nak kena tukar dia punya ni. Dia punya apa? Skill dia. Okey, tak apa. Sambil tu nak bagi tahu dekat peserta, saya dah letak link borang kehadiran dekat. Okey. Biasanya tu kalau sesi yang 4 jam kami punya live lah 2 jam je, sebab yang lebih kita bincang, dia ada sesi bincang yang tu ada share video ah. Jadi tuan jangan anggap tuan kena buat 4 jam, tak ada. Biasa. Okey. Jangan risaulah. Memang biasa kita live 2 jam lebih. Lepas tu ada share video, kita bagi dia orang tengoklah, macam sesi bekal, ada bekal balik rumah dia. Tu study juga. Kira synchronous session kita panggil. Interesting. Betul. Interesting. Yalah, this is our new norm kan. Betul. Kalau live lama-lama kadang lama dia tak efektif. Lama orang pun dah kan. Tapi memang tukar kali hitam lagi lawa lah. Betul. Betul. Kalau hitam dia lebih apa prominent. It looks. It looks tak pun trend zaman sekarang kot, rumah pun nak kali hitam. Dai pun nak kali hitam. Panas. Ada panas. Nampak cantik. So kalau kita tengok apa nama, this is some sort like data analysis lah untuk GDP apa, GDP negeri Johor. Kalau kita tengok dia punya size tu nampak macam tinggi kan, besar 123 bilion setahun. Okay, and then cuma pada tahun 2020 ni dia turun. This type of presentation must call someone to act upon. Nah, so almost 6%, very high. 6% is like apa nama, memang tinggi lah pada tahun 2017. So now we are here. This year kita tak tahu lagi untuk 2021 because tahun pun belum habis lagi. Okay, so we can take this one. Let's say kalau macam kita nak ambil dia punya presentation masuk dalam kita punya PowerPoint tu tadi. Letaklah dalam ni. Sorry. Salah share. Sorry. Share screen. Excel PowerPoint. Okay. So dari Excel tu tadi, we can straight away put dalam ni. And then yang background dia, apa lagi kita boleh tukar lah. Shape fill dia jadi black. Okay. Yang ni pun kita boleh buat jadi black. So maybe motif dia nak kata we are in a dark age. Betul, secara tak langsung. Jalan cerita. Betul, pandai. Jalan cerita dia. Kan? So, yeah. Something like lelaki, perempuan, penduduk meningkat tapi ekonomi ni, what will happen next? So those are the messaging that maybe we can apa nama coin out lah.
Daripada gambar dah ada jalan cerita lah nampak. Itu yang yang mahal tu. Tengok pun tak tak baca pun oh nampak apa benda tu kan. So yang ni kita boleh apa refine balik lah. Wow. Apa dia dia punya presentation tu dengan graphic designer. So what I'm trying to share is that if you want to tell stories, then we have to text it here. Apa nama? Ratio penduduk lelaki apa berkurangan jatuh tahun 2017. Oh, cerita pun dah baca ala-ala clickbait orang kata. Okay, tadi berapa ratio dia? 1.12 kepada 1.09 0.21 tadi. Satu. So kalau tengok grafik, kalau tengok grafik, dia ada dia boleh menunjukkan sebab tau kenapa ratio lelaki jatuh. Because why? Kalau one lelaki dia naik 100,000 je. Tapi wanita naik 20,000. Ah betul lah. Ini 10,000, ini 20,000. So that's why ratio dia ni. Because wanita shows an increasing trend. Increasing trend. Okay. Ah, steadily from this graphic. So di situ ada example dia. Ah, kerana apa? Ini disebabkan oi, macam tulis tesis mana juga ni bila dah sampai level ni. Tapi kalau boleh kita tak pakai bahasa tesis lah. Nanti jurnalis kurang faham. Ini kena bahasa mudah juga kan. Bahasa mudah, yes. It's a layman term. It's a layman term. Betul. Okay. Okay. So kalau kita nak analyse 2 tahun terakhir untuk GDP, maybe we try to relate with apa nama penduduk, things like that pun boleh. And then the most important thing, what do we want to show up here? Apa poin besar dia? So title, in a way, title kena catchy juga ah, tu yang nak kena. Ah, betul. Juga aku nak fikir kan. Yes. Kalau tanya apa nama masa saya di train dulu, dia orang kata kalau boleh kita buat at least 25 title. Saya tengok saya dengar 25 title terus bagi give up. Banyak 25 draft title. Lepas. So kita dah ada data penduduk, kita dah ada data ekonomi. So how we want to catch or hook our audience. Oh, jadi kita sendiri kena karang 25 dan kita pilih sendiri kemudian. Macam tu. Ya. Yeah. Ui, banyak. Ataupun test lah. Discuss among our colleague. So we should
Ya, tapi bagus juga sebenarnya. Bagus juga mentek tu. Betul-betul. Walaupun penat. Ha, tapi bila dah dapat hasil title terakhir tu, kita puas hati. True. Oh, ni macam kalau... A lot of brain, apa nama? Yalah, a lot of thinking through lah, I would say. Thinking process dia memang banyak. So, yang ni pun kita letaklah contoh, apa nama? Contoh cerita yang kita boleh karang dari sini. Boleh buat research apa paper pakai economic and social information kan. So we can besarkan lagi. So let's say kalau kita ada space, kita pakailah sebesar-besar font ke. Boleh jadi viewer friendly. Dia boleh nampak terus. So yang ni pun yang macam labeling dia one, apa nama dia, million ke thousand ke, yang tu memang saya tak buat sekarang lah. Tak apa. This we can change dia punya content ni. Chart ni pun kita boleh resize. So in a way, apa, our pakai Excel ni dia agak flexible. Kan dia yang menariknya tuan, satu tuan guna PowerPoint ni flexible. Satu hal, lepas tu bila ada ditemani oleh Excel dan boleh buat cerita dekat Excel tu jadi lain. Itu jadi add value kita. Tak terfikir. Biasa kita buat cerita kat tempat lain, grafnya datang tempat lain kan. Ini dekat Excel kita boleh tambah tolak, main formula, tata-tata kita keluar dia punya conclusion. Tu yang mahal tu. Menurut saya tu yang mahal tu. So we can design, in fact, apa nama, let's say lah, kita anggap bahawa ini cerita untuk ekonomi kan. In a way, dah ada graphic presentation. Cuma tinggal kita masukkan dia punya catchy title tu tadi. Betul. Apa kita nak letak? What is the catchy title that we want to show? Or we want to hook our audience? Daripada cerita ni, okay, let's say contohlah, kita boleh kata bahawa ekonomi negeri Johor jadi pasal ekonomi dengan ratio. Dia ada isu, tapi dia mesti orang suka isu sebenarnya. Betul. Orang suka isu. Para mampukah ekonomi Johor menampung pertumbuhan? Okey, boleh. Nice. So in a way we have data, and then dia tak semestinya mengikut turutan atas, kena ada dulu baru kita create dia punya ni. We can work things, apa nama, from bottom up. Macam ni lah. We have the data, we have the official data. So maybe saya buatlah dia punya jalan cerita ni. Bagus juga kita buat isi dalam, dan pada masa tu kita akan dapat figure out what is the title best. Inilah best title for the infographic. Betul lah tu. Sebenarnya okey. Betul.
Kami kalau so, buat thought process dia, thought process dia we can olah ikut cita rasa kita. Betul, betul, betul. Itu memang betul. Okey, ada cadangan dekat dekat chat. Kesan pandemik kepada pemerkasaan ekonomi wanita di Johor. Oi, boleh tahan? Boleh tahan? Doktor ni nak tanya ada data tak ada data ke apa ni? Boleh tahan Doktor Rahim ni punya cadangan. Okey, ada soalan bos dekat dekat chat, ada soalan. Tuan, bagi infografik title sesuai semua huruf besar atau tak kisah? I like this question. Because why? Okay lah, konsep penggunaan. Konsep, okay. Dihari dengan titik ataupun nukrah. Okay. Dari our training, okay. The one that they shared, kalau boleh, kita tak pakai capital untuk, ni, apa nama? Untuk our title. Kalau boleh. Okay, that's why saya tunjukkan tadi in my content yang first tu saya tak pakai huruf besar pun. Of course in our example ada yang pakai huruf besar apa semua, tapi bila diolah oleh our trainer dia tak pakai. Because konsepnya kalau kita letak semua capital letter bermaksud kita menjerit. Okay. Kalau WhatsApp macam itulah kalau orang betul. Dahlah capital letter bold underline lagi. logik okey, terima kasih okey. So itu in term of text presentation lah. Okey, and then Puan Nur Izzati tanya balik informasi saya tak ada akhiri teks dengan titik atau dengan titik noktah. Biasanya kalau kita tengok dalam jurnalis, kalau dia menulis headline tak ada noktah kan, betul tak? So I think we try to apa, yalah, kalau kita nak jurnalis ambil ataupun pakai our content as far as possible, we try to lower our level to their level so that they can apa nama, they can just simply take what we provided in our official portal or in our official document if as far as possible. I think that makes sense lah, right? Okay, I hope I have answered your question. Puan Nur Izzati Shahirah. Bagus juga bila ada cerita macam tu. Ha, nampaklah. Ada kata dah okey. Thank you tuan, dia kata. Thank you. Okay. Okay, yang ni just apa nama? Just rough graf infografik lah, right? So kita ada chart, tapi yang kedua ni memang definitely is a chart, right? However, we can change this one
hampir sama macam atas ni jugalah. We can do like that. Uh-huh. And then dia punya story tu kita cerita about ratio, cuma nombor 1-1-1-2 ni tak ada. Where is it? Alright? Uh-huh. So what we can do later is apa nama, we can add on another content ke untuk tunjuk yang ratio ni tadi. Uh-huh. Pun boleh. Uh-huh. And then ekonomi ni yang ni saya buat dia punya example, I put the story like this so that tak semestinya kita tunjuk yang tak elok saja. Trend pengucapan walau bagaimanapun dia ada trend bawah 100 bilion. So just to give hope lah, you see, or just to show that we still have hope. So untuk buat infografik ni we can always we can always put both stories in one presentation, sama ada good or bad. Tapi ianya bukan dia bukan memutar belit fakta. It is a fact. Dia memang lepas 100 bilion. So what I'm trying to share is that content ni is up to us and we based on official document. Okay, kena ambil barang. Boleh. Saya kena copy sebelah kejap. Saya tapi buka Zoom apa, jangan risau. Okay, teruskan. Okay. Roger. Saya dengar. Okay, so it's 11 o'clock. Anyone can share ke content dia that we can discuss? Maybe I will stop share now. Okay, boleh saya tanya in our group ni 30 orang semua lecturer ya? Ke ada staff selain lecturer? Ke ada student? Ya, ada admin. Admin. Okay, faham. Okay, so ada yang dah ada macam infografik pun tak apa. Kita tengok dan kita build up from there. Tak apa, share je screen, jangan risau. Ha, kita nak belajar, bukannya nak judge apa-apa pun. Dr. Tan yang di group tadi ada apa-apa boleh share? Perlu masa few minutes lagi. Boleh, no problem. Terima kasih. Okay, so since ada juga yang dari admin, I think untuk infographic presentation, you can reuse the technique ni untuk present your content on administrative punya ni lah, matters macam apa nama, kewangan, number of staffs, assets, kan? So those are the content that we can show dalam infografik.
Oke, okay, best. Yang ini pertandingan ya? mana satu pertandingan tadi? Selamat pagi, Encik Abang Sabu. Saya present kumpulan saya punya dulu ya. Oh, boleh, Doktor. No problem. Okay. Terima kasih sebab memang belajar banyaklah hari ini daripada Encik Saifo. Memang saya gunakan jugalah, memang kami gunakan apa yang Encik Saifo dah ajar. Jadi topik yang kami pilih ialah alam sekitar. Jadi sebenarnya kami download data daripada Jabatan Statistik berkenaan dengan area of forested area and non-forested area. Tapi data yang kami ada tu, yang kami dapat download tu ialah daripada 2000 hingga 2017 lah. Boleh? Okay. Alright. Yang saya sebut kami ni sebenarnya kami terdiri daripada Nasro Arif, Nur Amani dan juga saya lah. Alright. Nah, terbaik, terbaik. ini yang konsep Encik Abang Saifu, iaitu PRAT, Point, Result, Example, Point. Point ialah, ini basically is the headline lah, or title of the infographic, which is Forested and Non-Forested Areas of Johor 2017. Actually, the reason would be we wanted to show the changes in land use for Johor, because due to this development, right, we heard of a lot of development. Apa perubahan terhadap land use. Let's go. Jadi, and then the example of supporting data, kita ada infographic of that means chart lah showing areas of forested and non-forested area. And then the point would be the timeline lah of forested and non-forested. Ini sebenarnya saya tak berapa arif lagi, tapi saya harap nanti Encik Abang selalu boleh bantu betulkan. Terima kasih. Boleh, Doktor. This is not a destination. This is a journey. Thank you. Alright. This is our infographic. The title will be the forested and non-forested areas of Johor. Actually, this is the exactly title of the statistic data that we have extracted. Sebab saya rasa dia straight to the point lah. Orang pun senang faham bila tengok ni. So the reason or the issue would be Malaysia has been developing and this has affected land use area lah. So we wanted to know more lah. So for Johor alone, so this is our findings from the plot lah, from the statistic. For Johor alone, area of forest has been reduced lah from 24% in 2000 to 23.4% in 2017. So on the left right, we have actually a stack bar. Okay. The green one is actually forested area. Okay, sit down, please. And then the non-forested area is grey color. Actually, we have the label which is in hectare, land area in hectares. This, for example, the 2017 one is showing 447,753 hectares. Meanwhile, the grey one is 1 million lah. It's about 1.4647 million lah. Hectares of non-forested area. So this graph alone shows that, well, actually forested area is a lot. It's almost 75% in Johor. There are a lot of area to be, you know, opportunity for development lah, basically. So meaning we can cut more trees in Johor, Doctor? No. It's good to preserve it. Okay,
Okay. On the right side, we have another chart. This is actually to show, you know, how the changes in timeline, like basically from 2000 to 2017, how it changes, but it doesn't seem it changed much, because if you look at what I've written here, right, it says you know, in 2000 is 25% of forested area. Meanwhile, after 17 years, it reduced about 1.6% like that, only to 23.4%. All right. Thank you. That's all. Okay. Thank you very much, Dr. Tan, and the group and the team. Okay. If you can stay on this slide, from your explanation just now, first and foremost, I would like to ask who will use this infographic, and who and what can they do with this infographic? I guess the most important party would be the local authority, maybe in the state authority, the government, for development purposes, yes. Jabatan Hutan lah. Okay, so from this infographic, what can they grab the insights of this particular presentation? I guess in a good the good point would be, you know, like you say yourself, we have, you know, preserved a lot of forested area. Okay, and then what can they do next? What is the call of action that they may need to take? You see, let's say the first line ni pun dah ada macam some sort like call for action lah. Yes, call for action statement whereby area of forest has been reduced from 25% to 23%. So of course, by absolute number, it looks small. However, when you stress out the reduce, we should do something if things have reduced. Yeah, betul. Tanam banyak pokok lagi. Thank you. Yeah. So apa? In term of infographic, first and foremost, you have the title, which is like ini Jabatan Pangkat Alam Malaysia punya title lah. Forest and non-forested area of Johor. Okay, so I think kalau kita take out yang ni, and then kita boleh, okay, Malaysia has been developing and this affect land use. Yeah, all actually, right. I wanted to use the title of you know, the land use of Johor from 2000 to 2017, but okay. I feel like forested and non-forested area is straight to the point. Okay. Actually, if we want to catch our audience, kan, dia punya title ni dia kena macam apa nama, the one that I did just now. Sama ada you call out like a question, ataupun you put up a statement saying that maybe if I use this, we take the phrase for Johor, area of forest has been reduced from 25%. To 23%. So maybe we can rephrase that jadi title dia. Oh, okay. I understand. Nampak tak? Maybe... Wanted to attract people, right? Forest, yes. Forest area in Johor have dropped from 25% to 20% oh, in 2017. Okay. Basically, it's like title like that. Okay. Betul. So that's why I said, in my presentation, the purpose for us to generate or to jana infographic is that we can someone can reuse it, especially media. All right, thank you. Okay, so kalau kita tengok di sini 2017, dia ada 14 million hectares, right? Okay, and then 14. Kalau tengok 2020, dia macam naik. Non-forested naik, actually. Betul tak?
Tapi actually, the total area is changes to varies between years. Okay. So, let's say you want to compare only two data points, doktor. Because kalau kita tengok two data point ni dari 2017 dengan 2020, kalau kita compare forested area, ini the last four digit is 4657. So forested area dia naik. Nampak tak? And then yang ni naik pun, ini pun naik juga daripada the last four digit, the last five digit tu 1423972, whereas this one is 68847. Pun naik juga. Tak, non-forested naik, tapi yang forested tu kurang. Tadi 47 jadi 44 yang depan tu. Dia ni naik. Oh ya, ya, 47, correct. So kalau dia forested, tapi kenapa percentage dia drop? Geng. It's not kan? Preserved. The forest is not preserved. So forested dia meningkat, and then non-forested pun meningkat juga. Forested berkurang. Forested berkurang. Dan forested meningkat. Tapi percentage dia reduce kan? Reduce betul. By percentage. So we have to prove this first. From 25 to 23%. So adakah statistiknya 2020, 2017 campur and then bagi we can get the percentage. Itu satu. Ataupun we just use the one on your right that is forested and non-forested. So the one that you highlighted just now, the non-forested yang garis di atas ni kan? Yeah. And then the forested is the lower part that is 23%. Yes. So kalau tengok trend, dari segi forested 2020 meningkat, dari segi non-forested pun meningkat juga. Kalau saya tengok forested menurun sikit. Menurun sedikit. Daripada, ini sebenarnya daripada 25 ke menurun ke 23.4. Sebenarnya saya setiap tahun tu saya jumlahkan untuk dapatkan percentage betul, betul. Untuk setiap tahun. So meaning the green and the clear you add on and you get the percentage lah. Okay, faham. Okay, cuma ni lah dia punya data time series, itu satu. So if you want to do infographic, maybe you can take like apa nama lab like four, because this is 16 years, so maybe every 4 years ke data points cukup lah, doktor. Okay, at certain interval lah. Can. Dia ada interval. And then kalau pakai forest ni, maybe you can go back to my example just now macam pokok getah kan. Dia letak pokok, and then kalau macam area, maybe pokok yang dah ditebang lah. Something like that. Alright. Okay, so maybe we thank you very much. Alright, thank you very much for your feedback. No problem. No problem. Okay. Preserving our green. But know that we have a very good forest management line here. Sure. All right. So anyone else? Good try. In fact, we can we can enhance our presentation. Yang macam Puan Siti Hajar ni ada masuk pertandingan Rukun Negara. Boleh, tapi tiada case. In case tiada kumpulan yang nak present, pertandingannya dah lepas. Boleh. Alamak, saya kalah. Sorry. Okay, Tuan. Assalamualaikum. Saya share. Sebab macam tadi. Tuan Aki, ada yang kumpulan nak present tak? Maksudnya yang ni saya dapat, saya cuba buat daripada kelas yang lepas lah. Daripada Okay. Yang latest punya, yang lama. Cuma bila disebut pertandingan Rukun Negara, maksudnya infografik Rukun Negara, saya agak keliru lah apa benda yang perlu dimasukkan. Kita tahu bila infografik, dia kena ada info dan juga grafik kan? Ya, true. Saya ada masuk dua, maksudnya dua penyertaan tapi dua-dua pun kalah. Alamak, tak apa. Cuba. Ini
EDC. Okay, Bal, boleh share tak? Boleh. Jadi, okay. Alright. Alright. Oh, kalau saya share screen, saya tak ada nampak dah. So, yang ni yang pertama lah. Okay. Pintaan pertama. Bila rukun negara, yang ni lah konten dia kan. Cuma, saya, apa nama, dia punya perkataan tu saya cuba gambarkan dalam bentuk grafik. Faham. Faham. So, yang pertama lah. Cuma yang ni yang simple punya. Satu lagi, this one. Nampak ke tuan? Ah, yang ni kalau tanya saya, ini ini baru infografik. Oh, this one baru infografik. Yes, true. Itu cuma banyaklah tuan. Maksudnya kalau macam poin yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. So yang ni saya ambil dari sudut perbandingan agama di negara Malaysia. Okay. Ni daripada My Census. Okay. 2010. So konten saya ambil daripada yang terkini lah. Sebelum banci ni kan. Betul. Setuju. Kemudian untuk kesetiaan kepada raja negara, saya buat apa nama negeri yang ada sultan dan tak ada sultan lah, YDP. Wow, hebat. Kemudian kebenaran perlembagaan, berapa banyak perlembagaan yang ada. Yang ni pun saya baru check lah berapa banyak kan. Dalam ni. Dalam siapa pun tidak percaya. This one. Okay, lepas tu yang kedaulatan undang-undang, saya tak dapat cari apa benda yang saya boleh masukkan sebagai infografi. Dan last, bahagian kesopanan dan kesusilaan ni tentang apa nama, keseimbangan perpaduan kaum lah, bilangan bumi putera. Yelah, our komposisi penduduk. Ya. So, itulah saya nak tanya dari sudut pandangan tuan lah. Kalau bila sebut tentang infografik, apa nama, rukun negara, contohnya dia terlalu apa nama, umum, kita tak dapat nak bagi apa benda. Macam tadi yang PM Dr. Y apa nama, present tadi, dah ada, maksudnya dia punya flow cerita tu ada. Macam ni kita tak boleh kontrol nak flow cerita macam mana, sebab kita dah diberi tema. So kalau macam ni, kalau pandangan tuan lah, bagaimana kita nak present apa nama content tu. Macam contoh dekat sini saya bagi tahulah bila rukun negara tu di apa nama diperkenalkan pada tahun 31 Ogos tahun 1970. Bila masa pertandingan ni, saya rasa ada banyak benda lah yang saya belajar balik, maksud tentang negara kan, tentang tujuan perpaduan kaum. So benda boleh macam inilah yang saya dapat daripada sharing yang pertama yang tuan share tu. Okey, interesting. Okey, kalau saya tengok ni, rukun negara dia kita boleh letak bila. When was it developed? This is good. 31 Ogos 2070. Kalau apa nama? Kalau pakai infografik, maybe you can mark straight away dekat hujung ni. Letak dalam kalender, dalam bentuk kalender betul. Oh, yeah, markkan di 31. Mark dia dekat 28. Situ. Okay. Itu. Comment. Buat yang tu comment. Tu. Kita terus pakai kalender and then letak dekat situ. And then tujuan yang orang peluk ni, maybe what we can do is tujuan dia dah tuliskan dalam bentuk teks. Betul. So maybe tujuan dia, we can type tujuan dia adalah untuk menyatu padukan. Okay. Dalam bentuk perkataan jugalah tuan. Yes. Cuma menyatu padukan ni maybe dalam satu padu tu we can use tema bendera Malaysia, merah, putih, kuning, biru. Satu padulah. Satu padu tu jadi wording yang colourful. Itu pun boleh juga. Okay. Yalah, just for the sake of creativity lah. Estetik dah lawa lah kalau itu cantik. Menarik mata juga nak tengok. Dia buat dalam teks, tapi kita kacau dia punya teks tu dengan bentuk color. Okay. Blend dekat sini kan? Apa nama? Perpaduan tu blendkan color dia? Yes, blendkan satu padu. Okay. Menyatu padu. Because tujuan tu dia mesti ada di record. Kenapa wujud rukun negara?
So kepercayaan kepada Tuhan. Interesting. Cuma dia punya kepercayaan kepada Tuhan ni kita boleh pakai ikon. Apa nama? Ikon ni lah. Ikon. Ikon bintang, bulan. Apa nama? Yang dekat sini. Yes. Yang ni isu sikit lah. Macam contoh kalau Christian kan, kalau macam letak tanda salib. Kalau macam kita boleh olah konten infografik kan, sepatutnya tak ada masalah lah kan. Kita boleh buat tangan macam ni pun boleh. Pun boleh macam ni. Dia kan ada apa nama ikon je ni kan. This type. Kalau pun boleh nampak saya punya gambar. Kejap, okay, put your hands together like this. Macam tengah boleh. Betul. Okay, ini kesetiaan kepada raja dan negara. Okay, this one memang best. Ada king yang satu lagi pakai songkok je ke? Ya, betul. Nice. Ketif, nice. Cuma di sini, kalau kita boleh buat dia menarik sedikit, kita other than kita put, kita tulis 9 negeri, kita letak 9 orang macam ni dan 4 orang macam ni pun cantik juga. Betul. Tak terfikir lagi. Lawa macam tu. Yang tu lawa. Setuju. Lawa. Buat dia ikon 9. Menarik. Ataupun 9. And then just put 9 and then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, 1, 2, 3, 4. Macam tu lah. Itu pun okey juga. And then cuma yang keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan is our constitution. So dia ada 183 perkara. Rang undang-undang. Saya pun tak faham sangat. Dia macam rang undang-undang. Itu dia ada perkara, dia bawa elemen. Perlembagaan ni kita boleh refine balik. Dalam perlembagaan tu apa dia punya breakdown yang besar. Contoh macam apa nama apa kuasa federal, apa kuasa negeri. Most probably itu ada. Yang kuasa-kuasa yang untuk negeri kan dan kuasa untuk federal. Maybe daripada 183 ni federal kita letak jatah harimau, state dia letak apa nama jatah negeri tu. Jadi apa yang kaitan dengan dia orang. Tapi dia akan jadi agak messy lah. Banyak ikon yang kita kena sumpat. Tapi as long as we have a breakdown of kuasa-kuasa negeri, kuasa-kuasa federal pun boleh buat. And then whereas untuk kedaulatan undang-undang yang saya nampak kita boleh letak tukul judge tu. Tukul judge tu hakim tu kan, tukul kan. Hakim. And then kedaulatan undang-undang pun kita boleh kaitkan dia dengan federal punya jurisdiction as well in term of law. Because federal dia ada law whereas state dia ada enactment ataupun akta. Ada setengah negeri pun ada akta. Enactments. So maybe we have the statistics of berapa banyak federal law, berapa banyak enactments. Belum lagi undang-undang syariah. Betul. Kan, so we have that type of three breakdowns lah. You can put federal, you can put apa nama states, and then maybe Muslim punya jurisprudence or law, and then kesopanan dan kesusilaan yang saya nampak we can buat ikon lebih kurang macam yang dekat atas tadi tu yang orang kumpul tu, and then pakai warna berbendera Malaysia. Warna Malaysia, faham. Cantik. Okay. Cuma yang infografik ni yang saya bila dah buat ni, dia dari sudut nak cari ikon yang sesuai tu sangat susah lah. Macam contoh kepercayaan kepada Tuhan, apa yang kita boleh represent dengan ikon. Betul. Pada saya sangat mencabar lah. True. Dia ada cara lukis ikon sendiri website tu, nama dia autodraw.com. Nanti dia guna AI. Kita conteng waktu cadangan. Ada AI. Okeylah, saya kalah lah oleh Muklazli.
Nah, saya benda ni saya suka. Aku explore je. Nah, tu auto.com. Try lah. Nanti lukis kereta. Pok, kita lukis tayar-tayar bodoh, tiba dia cadang kereta yang cantik. So, kita beli colour lah. Lawa. Wow, auto draw lah. Hey, draw. Thank you. Best, best. Thank you. Best, best, best. Nah, boleh cuba. Konok. Eh, tapi tuan punya pendapat pasal susun ni membuka mata jugalah. Saya sebenarnya kita susah nak, yalah kita tak biasa kan. Bila dah kita yalah color kan. Color tu walaupun tulisan berkala-kala dia boleh bawa meaning yang lain. Kita kadang tak perasan benda tu. Tulisan pelbagai color kan, nampak perpaduan. Nice. Nice common sense lah. So lawan. Any other group that would like to share? Ada tak lain-lain perlukan expert opinion? Nah, saya tukang cedok tepi ya. Boleh lagi tak dengan orang lain? Nak share hasil kerja ke yang dah lama-lama? Ha, boleh. Jangan segan. Okay. Kita hari ini kita bersantai-santai sambil belik-belik hasil kerja. Ha. Ha. Kalau ada, dipersilakan. Jangan segan. Okay. Okay. Terima kasih atas komen. Terima kasih Tuan Berceramah atas komen. Okay. Most welcome. Ada grup lain tak nak present apa-apa? Okey. Okey, start tu ni. Ni diam tanda setuju ni orang kata. Okay. No problem, my pleasure. Okey. It's a share experience. Okay, ada soalan tuan dekat chat. Okay, I think this one tadi pun dah ada tanya. Ah, dah tanya betul. Dia tak ada, what do you call that? There's no limit to color. It's just that you must, dia tak banyak sangat lah. Contoh, bila saya kata banyak tu, kalau macam 6 base color pun dah agak banyak. 6. Okay, in fact 4 pun I would say maximum base. Let's say kalau macam purple, you ada, that is the base, dan dia ada rendah lagi kan, macam lilac. Itulah dua color, tapi base dia purple. So, you can play around with the base color and then and a light. Okay, so if I may share, kalau kita tengok dalam PowerPoint, okey, contoh dalam ni. Dan ni tadi saya dah apa nama olah dia punya presentation. Okey. Let's say this one. Kalau kita tengok color, okey. Base dia macam ni. Okey. Kalau kita tengok dia punya, okey, inilah base dia hitam, tapi dia ada color-color lain. Alright, so I would suggest you pakai 2, 3 ataupun 4 base color and then the rest you can use dia punya yang belakang-belakang ni. Like this one, red. Okay. So, format pula, fill. Okay, so bila kita tengok more fill color, macam ni lah. So dia ada lain-lain di atas ni. So you can play around with this content, right? So dia tak jadi macam banyak sangat, right? Contoh tadi macam Dr. Aziz tengok bila pakai warna apa, warna hitam as the base, dia akan jadi lebih apa? Dia lebih menonjol. Dia naik. Dia naik. Okay, so I hope that answers your question, Puan. Berapa saya tak boleh letak lah. 5 ke 6 ke, tapi kalau boleh maksimum 4. Tu je. Okay, so any others group that would like to share their masterpiece? Ada yang nak share tak? Jangan segan-segan. Okay. Okay, nak share, ada persilakan.
Kalau ada jangan segan eh. Okey. Type of phone biasa kita pakai apa nama? Bell, Tika, Ariel or Calibri. Tak ada point point apa nama? H. Dia clear lah, clear. Okay, so any one else? Ada kita nak share? Okay, untuk makluman website icon, pay icon UTSM tak boleh dibuka hari ni, tahu kenapa. Okay, nanti saya akan pakai kot. Tahu, sebab UTSM dah beli mahal tau benda tu. European punya company dia jual mahal, ribu lah. Itu dah dalam 2 tahun lepas beli. Interesting. Dan, tak ramai orang tahu tu yang sedih. Saya duk share-share kenang lah orang jarang nak guna tu kan. Banyak-banyak lawa dia punya ikon. Okay. Kalau pakai infografik boleh ni lah, boleh jadi content creator lah. Betul. Tu saya kata influencer, dia main influencer kalau buat live session berapa orang tengok, yalah ramai tengok, tapi bila buat infografik dia powerful medium for nak naikkan nama dia lah. Nak kenal tak Azli Zul Azli yang pakai ekonomi? Dia cakap pasal ekonomi lah, pasal budget, pasal beli rumah murah. Oh man, ya, dia pandai. Dia asyik buat kereta apa sesuai untuk T20, kereta apa sesuai untuk M40. Dia punya cerita tu orang share beribu-ribu tu kan. Infografik simple lah. So that is one of the medium lah. Kalau nak jadi influencer, buat infografik yang ada value untuk orang, orang akan share. Sepah-sepah share. Infografik je? Ya, infografik je. Infografik dengan berapa Facebook page apa sharing dia punya post je. Dan infografik dia mahal lah pada saya, dia pandai buat. Okay, so any other question? Oh ni saya tak sabar nak tengok ni masterpiece ni, masterpiece. Oh, jadi tak ada ni. Diam semua. Tak apa. Tak apa. Ya, ini tuan tunjuk sangat menarik, okay, sangat berguna. Banyak skill tu boleh apply banyak tempat. Ah, tu yang best tu. Okey. Skill banyak tempat, okey. Okey. Jadi kalau ada soalan boleh tanya, jangan segan. Okey, Kak, kita ada 3 channel ni tanya soalan, dekat Zoom boleh, Facebook boleh, WhatsApp boleh. So korang tidak ditinggalkan bergantung tak bertali, maksudnya ada channel yang mana. Okey, so nanti bila tuan akan live group WhatsApp, boleh tanya kat saya, saya boleh tanya personally dekat penceramah. So harap hubungan tak putus. Tahun depan kita boleh buat lagi. Okey, maybe dia ada mungkin tuan ada explore tool baru yang lagi mudah, PowerPoint punya skill baru yang lagi mudah. Kita suka nak dengar. Okey, ada soalan di UTHM, siapa kita nak minta tolong untuk infografik UTHM? Dia ada setiap pejabat ada designer sendiri. Tapi fakulti tak ada. tak ada pejabat, kami ada designer sendiri, kami boleh minta tolong, tapi kalau fakulti tak pasti. Biasa pesara akan buat sendirilah. Tapi suka saya ingatkan, kalau dah pandai buat infografik, sebenarnya skill yang mahal lah untuk zaman orang kata semua online ni sekarang ni. Dia skill yang mahal, kita pandai sekali. Dan jangan terkejut kalau ada yang boleh jadi apa influencer. Skill dia mahal, skill dia mahal. Graphic design skill mahal. Pesara jadi influencer. Boleh jual Instagram. Ha, betul. Instagram account boleh jual. Ya, dia lagi cantik budaya kalau pesara ataupun academician jadi influencer. Jadi masyarakat tersebar dengan benda macam yang DOS buat tadi lah. Fakta yang baik, fakta yang betul lah. Disebarkan oleh media. Betul? Tak apalah, pelan-pelan buat elok-elok. Okey tuan penceramah, ada apa-apa ke nak ni? Nak tambah. Okey. Kalau dah tak ada apa nama, ni boleh PM tepi, boleh apa nama, I think Dr. Azli ada my contact number, you can always from now on we are friends lah. Yep. Absolutely. Okay, so we can always communicate for our betterment. In fact, I also would like to learn from UTHM on how what are the things that you
you do, and maybe apa eventually we can apa we can yeah we can give back to the society lah in a way. Yep. So anything from the crowd? Maybe any last words before we end the session ke? Ada? Yeah. Dr. Nur Izzati Syahira, ada ke soalan? Dr. Tan, okay, Dr. Sabariah, ada ke apa-apa? Jarang boleh jumpa live dengan expert. Okay, jarang kita panggil, bukan dapat panggil setiap bulan pun. Okay, jarang kita dapat sit down dengan expert. Sebab ni practitioner tau. Bukan kita akademisyen, kita buat banyak benda. Tapi Encik Abang Saiful Hadi, practitioner dan dia dah jadi boss. So, dia laluan dia lain macam sikit. Kita kena tengok lah dia punya macam mana. Okay. Welcome, Dr. Tan. Yeah, thank you very much. Okay, tak ada. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Okay, thank you. Okay. Jadi, kami di UTSM ucapkan terima kasih di atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat. Ilmu mereka bentuk sangat bermanfaat dan cara buat infografik guna tool sedia ada yang kami semua dah biasa guna, yang tu pun juga sangat bermanfaat. Okey. Tuan bukannya cadang tool yang pelik-pelik kita dengar apa takut, tak ada. Ni PowerPoint jadi kita friendly. Okey, friendly tool, kita dah dekat lah orang kata, dah tahu. Okey. Jadi terima kasih banyak. Tak tahu nak cakap macam mana. Jadi harap masa depan kita boleh buat lagi. Sesi macam ni. Kita buat, kami sukalah dapat buat. Nak kalau dengan practitioner yang macam tuan ni. Okey, kita suka kalau ada bercerita dengan kita, share knowledge yang latest, kita suka sangat. Okay. Sama-sama. Okey. Tak ada benda lah pada saya. Okey, jadi rasa tak ada apa dah. Okey. Saya Fazli, ada satu soalan je lah. Boleh. Yes, ada soalan pun. Dah cepat, Datuk Tan. Tiba-tiba teringat. Abang saya pun nak tanya, kalaulah kita ambil data daripada DOSH contohnya kan, macam mana kita nak code ataupun cite data tu? Adakah terus kita letak daripada Department of Statistics Malaysia tahun terkini kan, macam mana? Terima kasih. Okay. I think kalau macam let's say your infographic just now kan, and then you quote dekat bawah tu source Department of Statistics, itu pun dah cukup lah. Dah cukup gembira jawatan perangkaan. Wah, soalan best ni, soalan best. Kat chatting. Saya ada soalan berkaitan infografik adalah skill yang bagus. Okay. Berapa harga yang perlu kita letak untuk satu infografik? Okay. Ini buat job. Ini kan. Okay. Kalau nak buat PhD, kalau belajar nak buat PhD ni minimum RM30,000. Minimum. Tapi kalau nak buat apa nama infografik ni, dia lebih kurang macam itulah. Berapa lama kita ambil, berapa kreativiti yang input. So I think kalau nak charge orang tu depend on your originality satu, and then how good is your story dua, and then time done, and then of course selain daripada time, orang yang kita hire, right? So kalau dalam tu ada professor, ada doktor, ada seorang statistician, so dia agak mahal lah. Kalau seorang statistician dia saja yang buat, dia jadi murah. Something like that. Right. So it's a bit subjective for me to answer on what's the value like. Okay. So any other comments or feedbacks? Tu Nur Izzati yang ada soal cakap apa-apa ke? Ni Dr. Nur Izzati tu cakap mulutnya bergerak tu. Okay. Welcome. Jadi yang saya perasan lah, kalau saya buat biasa buat kerja design poster, design satu hal. Tapi bila campur infografik jadi seram sikit, sebabnya data daripada Excel tadi dia olah jadi graf dan dia bagi clickbait punya ayat. Sebenarnya dia lah combination antara designer dengan researcher lah, orang kata penulis. Dia combine tu jadi your infographic maker tau. So skill tu mahal tau. Bukan designer punya skill tau. Skill bercerita dengan skill memaparkan cerita yang kita tak tahu benda tu penting. Jadi skillnya mahal. Jadi tu saya kata benda yang penting.
Kadang-kadang kamu tak nampak kan ala infografik. Tak ada nak buat tu. Dia punya proses sangat lama. Macam kata statistician, designer, so banyak kerja. Jadi infografik value mahal. Bukan macam harga poster raya ke poster merdeka. Tak ada. Dia harga dia lain, bang. Harga dia lain. Sebab dia ada cerita di belakangnya yang perlu data yang betul dan ada juga calculation. Tadi ialah Excel tu kan. Yang tuan buat cerita dekat Excel tu. Itu mahal. Itu mahal. Itu value ni mahal. Okay. Okay, jadi saya pun tak ada apa. Aku pula banyak bercakap. Okay. Jadi Tuan Pencegamah, terima kasih. Terima kasih. Okay, semua. Tuan Pencegamah, last sekali ada apa pula tambahan sebelum kita tutup? Okay. First and foremost, again, I would like to thank UTHM for inviting me. Okay, it is a very good experience dalam apa nama dalam berkongsi pengalaman dan sedikit sebanyak ilmu yang saya tahu. Dan I think akhir kata saya ingin mohon maaf jika ada terkasar bahasa, tersilap cakap, tersilap tulis, tersilap lukis even. Okay, dalam saya punya presentation. Dan hopefully tuan-puan boleh practice this maklumat yang saya dah kongsi bersama. Dan kalau boleh berjumpa bersemuka, insyaAllah we can meet either dekat mana-mana lah, dekat Johor ke dekat KL kalau ada, tapi saya sekarang ni dah di Johor, so yeah, we may see each other more insyaAllah in the future. Sekian sahaja dari saya, wabillahi taufiq wa hidayah. Okay, terima kasih Tuan Penceramah. Okay, terima kasih di atas sesi yang sangat menarik dan bermanfaat. Okay, terima kasih juga kepada peserta stay sampai habis. Jadi saya rasa tak ada apa bersaya. Jadi kita tutup sesi ini dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Terima kasih Cik Abang Saiful. Terima kasih semua. Terima kasih. Okay. Jadi saya akan bagi rakaman video pada semua orang nanti kejap lagi. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih Dr. Tazli. Terima kasih. Terima kasih kawan-kawan. Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Nanti ikon jangan lupa ya, Dr. Azli. Baik. Akan diingat. Okay. Okay, assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Azli, see you again. Okay, see you again. Okay, bye. Kena end the session for everyone. Okay, bye. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum.